Nanti tak buat revision. Oh, itulah kalau kalut. maaf, minta maaf. ini baru okay, tak terganggu. apa, tak apa. Jarang berlaku saya tak rekod ni. Terima kasih inform. Okey. Um, Okey, uh, sekarang ni kita masuk 3.2 adalah berkaitan dengan kita punya uh, education research. Saya tahu banyak orang tak buat. Banyak orang tak buat. Tapi bagi saya kan saya saya cadangkan you all buat. Kalau macam ni pun dia cerita dalam dia adalah berapa perenggan lagi eh tapi kalau tanya saya kalau dapat satu mungkus surat dua perenggan pun jadilah. Jadi kalau orang yang baca dia akan tahu macam ni dia letak perkataan approach to education. Saya lebih recommend tak payah letak approach pun letak education research je. Jadi apa itu penyelidikan dalam pendidikan. Ha, jadi ceritalah macam ni lah contohnya dia kata education research according to Bassi, okay 1999 is it critical inquiry aimed at informing education judgement and decision in order to improve education action. Okay, kadang-kadang dia memilihkan ayat ni bergantung pula dengan uh, motif dia buat research ni. Kalau research si, yang saya kongsikan ni, sebenarnya dia punya bidang adalah polisi pendidikan. jadi dia carilah satu definisi yang yang match dengan dia punya research iaitu polisi pendidikan. Sebab tu dia cari definisi education research tu sesuai untuk improve education action. Okay, kalau macam kita pun, kita kena carilah ayat-ayat yang Walaupun ada 101 definisi tentang penyelidikan dalam pendidikan, kita kena pilih yang match dengan kita punya tesis. Okay? Ini general balik. In other words, the main purpose of carry out education research is to provide evidence that we help people to make better decision that affect our greatest asset, iaitu our children. Ha, kan beza tu, ialah kita orang dalam pendidikan ni, akhirnya nanti kita nak membina satu generasi anak-anak yang berjaya, yang berpendidikan. Tapi kalau cuba bayangkan saya tukar, ini bukan education research. Ini adalah business research. So apa nature orang dalam business research ni? Mungkin nak cerita tentang profit and loss. Keuntungan, hasil, jualan. So term dia berbeza. Sebab tu kita kena tulis dekat 3.2 ni supaya orang yang baca tesis kita tahu oh ni maksud education research. Oh ni maksud business research. Oh ni maksud engineering research. Okay. Kemudian dia disambung lagi kat sini. The traditional with the education research very over broad spectrum to include ethnography works, case study, psychometric approach, experimental approach and survey method. Okay, you, pun carilah mana-mana definisi yang match dengan apa yang nak buat nanti. Okay, this provide education research with range approach to choose for when planning their study. Okay, CAS 1995, however, observe that choice are never neutral. There is education research can never be value free. In other words, the approach chosen is always underpinned by particular education. Okay, yang ni juga kita akan bincang nanti yang bagaimana kita biasanya dalam sebuah penyelidikan akan menjawab tiga perkara ni iaitu ontology, apa tu epistemology, apa itu adalah satu lagi adalah axiology. So kalau nak faham, perkataan ontology atau what is reality ni adalah pengetahuan so kita nak tengok topik yang you nak sekarang ni sejauh mana level pengetahuan kalau 1 hingga 10 kita letaklah 1 tak faham 10 tu faham so antara 1 hingga 10 berapa darjah darjah ni ataupun kita kata fenomena lah kat sini daripada 1 sampai 10 fenomena tu diketahui so kalau kita faham dengan fenomena tu semakin tinggi iaitu kuantitatif. Jadi kalau kurang jelas, tak tahu itu harus kualitatif. Jadi orang nak tahu. So bila you cerita pasal ontologi, kita yang mendengar atau membaca ni nak mengagak bahawa you sebenarnya buat kuantitatif atau kualitatif. Kemudian epistemologi. Sebab kita nak buat penyelidikan. Jadi bila you ada satu perkara yang ingin diketahui, macam mana nak jalankan penyelidikan? Macam mana knowledge tu boleh dibangunkan? Nanti bila melalui penerangan kita, kita tahu, okay, kalau untuk dapat macam tu, kena dah buat interview. Interview kena buat secara mendalam. Ha, kat situ lah kita tahu, dapat pengetahuan tu dengan temu temubual yang secara mendalam. Automatically, you buat kualitatif contohnya. Kemudian last sekali adalah aziologi. Aziologi adalah sumbangan macam mana sumbangan kajian tu? Kalau sumbangan kajian tu dalam bentuk saintifik, contohlah you nak kadang-kadang mengatakan terdapat hubungan yang kuat, itu kita nampak dah. Oh, yang ni sebenarnya dia punya dia punya apa? Zoologi dia lebih kepada kuantitatif. Jadi bila kita dalam research orang nak tahu apa yang you nak buat. Sorry, orang tahu nak tahu pasal current status kena. Nombor satu status. So status kan macam mana? Apa cerita topik ni? you pun cerita lah. Oh, jadi maksudnya tak tak jelas kelabu lagi. Jadi kita nampak dah kualitatif. Kemudian nak buat macam mana ni? So kita memang kena turun padang, kita tak ada cara lain, memang kita kena jumpa, kita kena buat, kita kena tengok, kita kena baca dokumen, confirm dah kualitatif dah. Jadi epistemologi pun menguatkan lagi. So asiologi kita dapat okey, dengan research dah siap kita dapat satu dapat meningkatkan pengetahuan baru sebab ramai orang tak tahu benda ni so kita dapat menjelaskan okey kita akan Okey, dengan pengalaman kita turun padang collect data tu jadi kita kekalkan naturalistik so benda, benda, tu dapat memberi kesan kepada researcher iaitu pengalaman lah dan cerita pengalaman daripada researcher tu di, di, ditulis dengan naratif yang baik ha, jadi benda tu menggambarkan kualitatif ha, jadi kita nak tahu melalui pertanyaan kita berkaitan ontologi, epistemologi dan azologi dia boleh menjawab sama ada kita nak pakai kuanti kualitatif atau mixed method Ha, tu penting kadang-kadang saya kalau orang kalau student jumpa saya, katalah kat kedai makan kan dululah. So saya tanya santai-santai aje. So you nak buat topik ni secara mudah, ayat paling mudah. So you nak buat apa? So benda yang you nak buat sekarang ni status dia macam mana? So dia cerita dah. So maksudnya ramai orang tak tahu lagi lah. Memang ramai tak tahu benda ni tak clear lagi sebenarnya. Aku yang nak kerja 20 tahun pun benda ni pun ambil masa nak tahu. Okay fine. So apa yang nak, apa research yang kau nak buat sebenarnya? Apa research yang nak buat? Okay dia kata nak buat research macam tu macam ni. Okay, boleh ke yang kau nak buat research tu Boleh menyelesaikan apa yang kau sebutkan tadi status tu Okay kita clear Lepas tu last kali nak dapatkan apa sebenarnya Yelah aku nak dapat PhD Yelah yang tu aku tahu kau nak dapat PhD Jadi last kali research tu dapat jadi apa Okay aku nak jadikan guideline Okay Menjadikan guideline Supaya semua orang yang nak buat perkara ni Akan tahu nak guna Okay saya pun cakap Dua je research kau boleh buat ni Sama ada kualitatif ataupun mixed method Tu je Uish, Tapi aku nak buat kuantitatif Aku nak guna suara sidik. Kawan-kawan kata guna suara sidik mudah. Ya betul. Boleh gunakan suara sidik. Kalau kawan dia kata mudah, terpulang. Definisi masing-masing. Mudah tu tapi tak betul dengan cerita kau. Kalau nak buat kuantitatif, bukan bukan ontologi macam ni. Bukan epistemologi dia macam ni. Orang buat kuantitatif ni benda dah diketahui. Fenomena pun dah tahu, teori pun dah ada. Kita nak tentu dan nak kenal pasti je. Itulah research kuantitatif bukan nak buat satu benda yang baharu. Kalau nak buat benda satu baharu, teori pun tak ada, iaitu kena buat research dalam kualitatif. Ah ha, itu banyak yang berlaku dekat proposal defend dengan viva, ramai orang yang buat sebenarnya perlu buat kualitatif tapi dia buat kuanti. Bukan salah, bukan nak menghalang buat kuantitatif, tapi kena susun balik cerita bahawa dia punya latar belakang, penyataan masalah tu menjurus kepada kuantitatif research. Sebab tu penting dekat sini yang 3.2 ni kena cerita. Ah you punya research, business research atau sebagainya. Ah okey. Selamat pagi doktor. Selamat pagi doktor. Okey, ya yes, saya. Yes, yes. Selamat pagi. Okey, doktor saya nak tanya tadi doktor kata uh, berkenaan kuantitatif dan kualitatif uh, untuk apa tu yang uh, uh, apa tu uh, yang lead review tu. Jadi bentuk lead review yang macam mana yang menjurus kepada kuantitatif dan kualitatif? Apa literature review ke macam mana? Ha uh, uh, uh dia macam ni. Liter literature, uh. literature review tu adalah biasanya kita sebut perbincangan lah. So perbincangan kajian-kajian sebelumnya. Okay, kita ni tengah buat research. Jadi kita kena refer kajian-kajian sebelumnya. Yang kajian terbaru dan kajian-kajian yang agak sedikit lama. Jadi kita berbincang. Sebentar eh. Okay. Bila literature review, okay sorry. Bila sebut literature review ni, Uh, dia bebas tapi keutamaan kita kena bagilah kita kena cakap juga orang kualitatif kalau dia aim untuk buat kualitatif adalah rujukan okey itu benda yang teknikal lah okey kita akan tengok dekat bahagian reference kalau you buat kualitatif mestilah you banyak rujukan daripada research kualitatif kalau orang buat kuantitatif dari segi rujukan dekat bahagian rujukan belakang kita dapat tahu bahawa you rujuk berkaitan dengan artikel yang kuantitatif okey tu yang dari segi orang nak ukur Betul lah dia ni buat Kualitatif, kuantitatif Dari segi teknikal Kita boleh tengok reference Okey dari segi penulisan Kita dapat tahu Adalah melalui Macam mana you bincangkan Kalau you bincangkan Dalam literature review Okey contoh sebelum tu kan You confirm dah buat kualitatif Jadi apa komponen-komponen Ataupun kita kata Item-item dalam kualitatif Contoh tadi lah Ada perkataan subjektif Ada perkataan fleksibel Ada perkataan interview yang mendalam ada perkataan terperinci, ada kata yang sangat luas, ada yang kata-kata dia merungkai, dapat menghuraikan, menjelaskan. Jadi tu term-term dalam kualitatif tau. Lepas tu kemudian analisis dia ada, dia adalah orang kata case study, dia adalah grounded theory, dia adalah action research, dia adalah interview, dia adalah senarai semak, dia adalah dokumen. Jadi kita jumpa semua perkataan itu dekat literature review. Sebab semua term yang saya sebutkan tadi tu mencerminkan kualitatif. Okey, untuk perkataan orang kuantitatif, biasanya kan. Biasanya orang nak tengok tentang orang kata statistical dan numerical. Perkataan macam significant, kesan langsung, kesan tidak langsung, ada perkataan hipotesis, ada perkataan nilai significant, nilai P, ada perkataan soal selidik, ada perkataan tentang uh, responden. Kalau orang kualitatif panggil participant, orang kuanti panggil responden. Okey, ada jumlah sampling, menggunakan sampling contohlah secara rawak, certified random sampling. Jadi bila kita baca literature review tu, kita dapat keyword-keyword yang mencerminkan kuantitatif. Uh, okay. Kenapa saya cakap macam tu? Semua tindakan dalam bab tiga, kalau you kata you nak pakai survey, Kenapa bab tiga nak pakai survey? Kenapa penyelidikan nak pakai survey? Tak ada pun saya nampak kat literature review sebut pasal survey. Saya nampak kat literature review case study. Ah, ha, tu nampak. Dalam dalam literature review, saya nampak ada perkataan case study. Tapi you tak buat case study. Jadi panel tanya, kenapa dalam literature review you ada sebut tentang case study tapi penyelidikan you tak buat pun case study. Dalam literature review tak sebut pun pasal survey, kenapa dalam you punya kajian ni gunakan survey? Survey tu tinjauan lah soal sidik. Kenapa gunakan soal sidik? Saya nampak, tak nampak apa-apa pun dekat letter the tu ada kaitan dengan soal sidik. Jadi tugas kita, bila kita dah tahu kita nak buat soal sidik, ha, ni cerita dia kena ada complement, kena ada alignment. Bila you dah tahu you nak buat soal sidik, apa yang nak kena tulis dekat bab 2 adalah kita dah tahu dah, kita akan cari contohlah kajian siapa kat sini contoh Noliza. Noliza nak buat research. Kita katalah Noliza beberapa kajian terbaru Noliza and Fazli menggunakan soal sidik dalam kajiannya. Ha, jadi kita dah jumpa dah. Oh, jadi kat literature review dah sebut dah tentang soal sidik. Sebab tu dekat bahagian metodologi guna soal sidik. Jadi kalau tanya saya, orang kualitatif sorry, orang kuantitatif contohnya. Orang kuantitatif dia nak buat survey tadi, dia kena sebut perkara yang dia nak buat dalam bab tiga tu. Jadi benda yang tak buat, bukan nak menghalang. Bukan saya kata, okay, orang yang buat kuantitatif tak boleh baca artikel kualitatif. Boleh. Eh, ingat eh? ulangan balik. Orang kuantitatif boleh je baca artikel kualitatif. Tapi tak payah sebut. Kita terus jam dekat objektif dan dapatan je. Okay, kajian Noliza buat apa? Terus pada terdapatan. Dapatan yang menunjukkan, dapatan yang menjelaskan. Itu je. Tak payah tulis cakap dia ni pakai case study ke, dia ni pakai interview, tak payah sebut. Sebab bila you sebut tentang gunakan interview, gunakan case study, panel akan merasakan you punya kajian ni lebih sesuai untuk mixed method. Jadi cara untuk kita nak cite untuk artikel yang kualitatif, sekadar sebutkan dia punya, pertama boleh sebutkan dia punya objektif, tujuan kajian dia. Kedua, sebut terus pendapatan, terus kepada contribution dia, apa sumbangan kajian dia. Tak sebut berkaitan metodologi. Tapi kalau you tengah review paper Fazli, Fazli ni buat kuantitatif detail menggunakan size sampling berapa, menggunakan strategi penyelidikan survei, dengan menggunakan teknik persampelan certified random sampling dengan menggunakan software SPSS kita detail. Sebab kenapa? Apa yang tertulis dalam saya sebutkan tu SPSS kita nak buat SPSS. Certified random sampling kita memang nak pakai certified random sampling. Kita nak gunakan sampling memang kita nak gunakan sampling. Kita nak gunakan Analisis, korelasi, kita memang nak pakai korelasi. Jadi, apa saja yang kita nak buat dekat bab tiga tu, kita tayang-tayangkan, tonjol-tonjolkan dekat literature review. Benda yang kita tak nak guna, tak payah kita sebut dekat bab literature review. Ha, itu secara umum dia. Yang tu dapat faham tak? Faham tak maksud saya? Maksudnya, apa yang kita nak buat, jadi bab tiga tu, bukanlah benda exploring. Dia tak buat review dah, ingat? Bab tiga tu bukan methodological review. Bab dua tu literature review. Apa tu literature review? Literature review adalah research. Apa dalam research? Dalam research ada orang gunakan teori. Jadi kita buat theoretical review. Dalam research ada orang buat methodology. Sebab tu kita buat methodological review. Dalam research dia ada dapatan. Sebab tu kita buat dapatan review. Dalam research dia ada sumangan. Sebab tu kita buat contribution review. So maksud literature review ni banyak kita boleh buat introduction review, literature uh, literature review atau dengan literature review lah. Kita boleh buat methodological review, kita boleh buat analysis review, kita boleh buat discussion review, kita boleh buat conclusion review. Satu-satunya bab yang boleh buat review adalah bab dua. Bab tiga bukan review, bab tiga adalah methodology iaitu prosedur, protocol, activity. Ha, apa yang nak buat? Aktiviti penyelidikan apa nak buat? Apa dia punya step by step? Apa dia punya protokol? Apa dia punya prosedur? Itu bab tiga. Bab tiga tak buat review dah. Jadi kat mana nak cerita methodological review adalah dekat bab 2 juga. Ha, kan? Ramai orang buat research, saya selalu tegur. Ni betul ke literature review? So kenapa tak buat methodological review? Kan? Literature review ni maksudnya you kena review research review. Kajian lepas apa orang buat dalam penyelidikan? Jadi kajian lepas tak ada buat methodology ke? Ada. Habis tu kenapa tak review? Oh kena tulis kat sini. Habis tu nak tulis kat mana? Nak tulis kat bab 3. Bab 3 betul ke buat review? Betul ke Kita tengok tesis orang? Betul ke bab tiga tu buat review? Bab tiga tak? Bab tiga nak cerita apa benda you nak buat je? Apa penyelidikan ni nak buat apa? Kita susun. Okay, ni untuk objektif nombor satu. Apa method nak pakai? Okay, objektif nombor dua. Apa method nak pakai? Objektif nombor tiga. Apa method nak pakai? Tiba-tiba dalam dalam method ataupun objektif nombor satu nak gunakan survey. Yang tu yang panel baca bab dua tu. Eh, survey? Macam mana boleh jadi survey ni? Literature review tak nampak pun ke arah survey. Tapi tiba-tiba objektif satu nak buat survey. Bukan you nak buat case study ke? Tak tak, saya tak buat case study. Saya, saya nak buat questionnaire je. Tapi tu cuba, you baca you punya literature review. Kita orang dok baca ni dah dah boleh bayangkan case study dah. Dia tiba dapat kat bab tiga tak buat case study. Ha, jadi benda tu yang tak berlaku alignment. Ha, itu yang kena berhati hatilah ha, kan? Okay, saya baca dekat bahagian chat. Eh. Ada tanya sejauh manakah pendekatan kuantitatif penilai akan kurang argument dan terutama semasa perpetangan proposal. Contoh banyak persoalan luar jangka oleh penilai dapat uh, Dapatkah Dr. konsi sharing terutama dok pembentangan proposal dan viva? Okey, saya nak fahamkan soalan ni. So mana pendekatan kuantiti? Kuantiti, kuantiti penilai. Uh, kuantiti ke kuantitatif? Saya tak saya tak jelas kat sini. Semasa pembentangan pendekatan kuantiti tu maksudnya apa? Kuantitatif. Boleh tak respon? Siapa ni? Burhan tanya soalan. Saya tak saya tak dapat keyword soalan ni apa nak ditanya sebenarnya. Apa benda dia nak tanya? Pendekatan ni, pendekatan kuat, pendekatan ni nama dia approach. Kalau approach ni ada ada tiga iaitu induktif, deduktif dengan abduktif. Ataupun you sebenarnya nak tanya tentang apa soalan-soalan yang orang kuantitatif research tanya. Ha, boleh tak Burhan detailkan sikit soalan ni ataupun jelaskan supaya saya tak dapat keyword soalan you. Ya. Yeah? Okey, dalam orang kuanti buat kuasai dan temu bual gunakan temu bual apa dengan doktor yang sesuai. Okey, Siti Rafiza pun soalan tergantung ni. Okey, kalau you nak buat kuantitatif, you buat kuasai eksperimen, tapi you nak masukkan a uh, temu bual tapi you tak nak declare mixed method katalah Siti Rafizah ni tak nak declare mixed method dia nak cakap kuantitatif saja tapi kuasa itu dia buat eksperimen atau eh, so, dia buat interview boleh kan? structured interview uh, nama dia structured inter interview yang tidak secara terperinci dan mendalam. Jadi banyak je buku, kan, buku kuantitatif pun menyebut bahawa kita boleh gunakan interview tapi kita kena pakai structured interview. Soalan dalam bentuk direct. Jadi you kena dapatkan satu you kena bina soalan bukan soalan terbuka. Soalan terbuka tu maksudnya orang akan ber, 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 ber jawapan tu akan terlalu luas. Dan orang akan jadi macam ni. Jadi kita nak bagi satu jawapan yang kita tanya soalan yang khusus dan dia jawab dalam khusus. Maksudnya dia tak kona kiri kanan, jawapan dia direct. Itu bentuk soalan interview yang you kena buat. Eh? Okay. Uh, minta maaf tadi eh, pasal record tu. Uh, eh, dah terlepas sikit lah antara berapa, berapa slide awal tu. Tak apa, nanti saya cuba recover balik yang bahagian depan tu supaya masuk juga dalam bagian record ni. Okay. Ada soalan, soalan buruhan tadi minta bantu saya. saya. Saya tak dapat tangkap soalan soalan buruhan tu sebab soalan buruhan tu terlalu umum ha, jadi bila cerita method ni tak boleh tanya soalan umum dia jadi macam ah uh, macam mana saya nak tolong jawab ha, jadi dia kena spesifik sebab um, um, you kena tahu pasal sebut je perkataan pendekatan pendekatan ni orang terus faham okey pendekatan ada tiga induktif deductive dan abduktif itu ke soalan dia ha, jadi you kena tahu so dalam research ni ada reka bentuk penyelidikan you kena tahu oh saya nak tahu tentang reka bentuk penyelidikan kuantitatif You kena cakap macam tu. You tadi cakap, oh, dalam metodologi kuantitatif, apa yang penting kena tulis? Ma'ai. Soalan tu, tu cerita macam satu buku tu. Kalau cerita, apa metodologi kuantitatif, apa yang patut ditulis? Maksudnya satu buku lah tu, dia soalan. Jadi soalan tak boleh tanya macam tu. Soalan kena tanya spesifik. Sebab metodologi ni, dia banyak term. Dia banyak term yang bila soalan tu, Okay, ni kepada jawapan yang kat sini. Ha, okay. eh? Kemudian kita masuk kepada kepada seterusnya lah. Eh? kita masuk reka bentuk penyelidikan. Sebenarnya inilah bahagian utama dia iaitu kita nak cover tentang reka bentuk metodologi penyelidikan. Okey. Okey, reka bentuk penyelidikan ni paling penting. Kalau saya dalam kalau saya baca bab 3 bahagian yang saya nak cari dulu. Ini yang saya cari adalah kenapa saya nak cari? Kalau orang yang bekerja dekat industri, saya yakin yang ini juga yang cari. Kenapa you cari benda ni? kerana kita nak tahu you nak buat research apa aktiviti penyelidikan dia macam kita tengok SOP lah so apa dia punya flow aktiviti dia apa dia punya SOP dia orang nak tengok dari proses awal sampai sampai akhir daripada awal nak pakai apa jadi kita tengoklah oh kita kat sini kita boleh tengok apa kelebihan apa kekurangan kat mana sebenarnya yang boleh menjawab objektif nombor satu Okay, dalam kepala saya okay, dalam kepala saya seorang penilai bila dia nak tengok research ni, dia akan tengok you punya research design. So research design tu kena buat lakaran. Bila buat lakaran tu, dalam kepala dah dah hafal. Kita dah tengok you punya objektif kajian. Kita dah cuba hafal you punya objektif kajian. Katakan ada empat objektif kajian. Jadi kita tengok research design tu, kita akan perincikan eh kat mana you punya uh, aktiviti penyelidikan untuk objektif nombor satu. Mana satu aktiviti penyelidikan untuk objektif dua. Mana satu aktiviti penyelidikan untuk objektif tiga. Mana satu aktiviti penyelidikan yang nombor empat. Jadi kalau you tak boleh buat research design menggambarkan kaitan dengan objektif, kat situ yang tergantung. Kat situ yang kata nanti nanti kalau you dapat dapatan, objektif ada, dapatan tak kena. Ini bukan dapatan untuk objektif nombor tiga. Ini bukanlah dapatan untuk objektif nombor dua. Yang tu yang kita minta elak jauh-jauh. So yang tu yang kita tak nak berlaku kesilapan. Jadi sebelum menulis perkara lebih lanjut tentang bab tiga, kita ada satu research design yang lengkap dapat menjawab kepada semua objektif kajian. Bila kita dah confirm inilah research design untuk objektif nombor satu, inilah research design aktiviti penyelidikan untuk objektif nombor dua sampai nombor empat dah clear, barulah kita tulis lebih lanjut, tulis detail-detail. Sebab tu penting dalam bab tiga ni, antara yang paling penting adalah membina research design dan outline. Tu dua benda dulu. So kalau katakan you tak dapat clear mappingkan lagi research methodology, jangan tulis apa-apa lagi. Bukanlah menghalang untuk menulis. Boleh menulis, nak belajar menulis tak salah, baik, bagus. Tapi ada possibility apa yang itu dia tu salah. Jadi untuk mengelakkan kesilapan sebab kita tahu ramai kat sini yang macam saya sendiri pun saya tak akan tulis lagi kalau saya tak faham. Selagi saya tak faham research design saya punya penyelidikan apa yang saya nak guna, saya memang saya tak boleh nak buat bab tiga. Bila saya dah faham design, apa nak buat? So saya pun rangkakan outline yang detail. Outline yang detail tau bukan outline melepaskan batu di tangga tak. Outline yang betul-betul detail. Bila dah settle outline yang lain tu barulah kita menulis. Kalau tanya saya itulah metodologi. Jadi kenapa masa tengah baca bab 2, eh ingat ni. Tengah baca bab 2, bab 3 boleh jalan sekali. Oh, bab 2 itu oh, sebab kita baca bab masih bab 2 je kita tengah review. Bila tengah review tu Okay aku take note Nanti uh, bab tiga kita pun nak buat Kena cerita pasal survey ni Okay sebab tu dekat literature review tahu survey ni kena guna Jadi sebenarnya uh, so, Kita nak faham macam ni eh Kita nak buat bab tiga Kita nak buat bab tiga Tapi tak tahu nak buat apa bab tiga ni Tak tahu apa nak tulis kat bab tiga ni Jadi bagi nak tahu apa nak tulis dalam bab tiga ni Kita kena buat literature review Sebenarnya literature review bagi tahu Apa yang patut you buat di dalam bab tiga. Ha, sebab tu orang kena letak bab cerita literature review. Ni dah buat literature review dah. Dah siap dah. Sekarang ni nak buat bab tiga. Tapi lah kosong lah. Ni ada student yang beritahu saya. Saya kosong lah tak tahu nak buat metodologi. Tak tahu nak mulakan kat mana. Tak tahu nak buat apa-apa. Tu yang pergi kelas ni. Habis tu you buat, buat, buat literature review itu buat untuk apa? Oh, saya buat literature review, saya review je. Habis tu tak ada, review metodologi. Saya tak buat review metodologi. So apa je dia tulis? Saya tulis apa apa yang dia buat, objektif lah apa yang dia buat. Lepas tu saya tu dah cerita dia dia, dia punya dapatan. Habis tu in between tak ada. Takkan research ni intro sampai bab 4 je. Adakah research ni bab 1 dan bab 4? Mana bab 2 dengan bab 3? Kenapa you tak review bab 2 bab 3? Oh saya tak tahu buat literature review kena review bab 2 dengan bab 3. Dia ingat bab 1 dengan bab 4 je. Ah ha, nampak. Jadi itu kelemahan dekat literature review. Jadi literature review pun tak lengkap. Ha, jadi masa student saya lah, dia kata, literature review tak apa kekurangan dia. You tak selitkan method. You kena beritahu macam ni. Okay, Fazli 2020 mengkaji tentang hubungan antara A dan B. Kajian ini menggunakan teori X. Sekarang pun saya cakap menggunakan teori X. Saya nak beritahu, itulah komponen literature review dia. Sekarang literature review kan cerita pasal teori. Okay, dalam menggunakan teori X. Kajian ini menggunakan metodologi kuantitatif, menggunakan survey, sampel seramai 413. Haa questionnaire itu dengan menggunakan questionnaire menunjukkan terdapat hubungan yang signifikan antara A dan B. Jadi kalau kita baca kat situ kita tahu objektif dia, dia pakai teori apa, dia menggunakan survey, questionnaire, dia gunakan teknik persampelan apa sebut. Dengan menggunakan teknik persampelan strata sebut, berapa jumlah N dia, sebut 340 dengan menggunakan perisian SPSS, sebut SPSS. Barulah bila yang bila kita tengok dekat bab tiga nanti kita macam memperakui. Ha, betul lah kajian ni nak pakai certified random sampling. Sebab kita pun dah jumpa perkataan certified random sampling tu dekat literature review. Betul lah dia pakai SPSS sebab kita dah jumpa dah perkataan SPSS tu dekat literature review. Ha, jadi contoh itu yang you kena faham. Sebab tu apa masalah dia? Saya cerita masalah dia. Masalah dia yang ni ni normal kan lah. bukan kata alamak alamak tak is normal. Kalau saya pun sebenarnya saya akan buat bab 2 lepas habis bab 2 baru belajar metodologi. So masa bila belajar metodologi tu baru sedar alamak kena rombak balik bab 2. Kita rombak bab 2. Jadi bab dua kita tertinggal untuk review metodologi. Bukan ada satu section 2.8 metodological review tak. Melalui penjelasan kita perenggan demi perenggan tu kita tak masukkan elemen metodologi. Ha, itu yang kita tertinggal. Okey. Contoh kat sini kan, Creswell 2009 mencadangkan reka bentuk uh, kajian melibatkan interaksi antara falsafah kajian, strategi penyelidikan dan metod kajian. Ini contoh Creswell lah. Creswell ada buku dia update-update kan. Kalau kata nak nampakkan lebih detail, kena dapatkan buku Creswell yang terbaru lah. Kalau kat sini dia kata falsafah satu, strategi penyelidikan dua, metod penyelidikan. Jadi Creswell kata kalau cerita pasal reka bentuk penyelidikan ni kena ada tiga perkara. Falsafah kajian, strategi penyelidikan dan metod kajian. Okey, kogigolo ni, dua ni, melibatkan tiga komponen iaitu falsafah kajian, pendekatan dan teknik. Okey, saya refer Saunders. Contohlah, Saunders ni sebab detail sikit. So, Saunders perincikan lagi yang dipanggilkan sebagai penyelidikan bawang ataupun research onion. Ada apa dalam research onion? Ada falsafah penyelidikan. Kalau tengok sini, kalau Saunders, dia pakai falsafah penyelidikan sama dengan Creswell sebab Creswell pun pakai falsafah penyelidikan, Kogigolo ni pun pakai falsafah penyelidikan. Jadi nak tak nak dalam sebuah penyelidikan, banyak sekolah kata kena mulakan dulu dengan falsafah penyelidikan. Nombor dua kita gunakan pendekatan. So pendekatan ni sebab ada dekat Kogigolo ni nampak ni. Kogigolo kata pendekatan. Jadi kita pun dekat Saunders semua kata pendekatan tu penting. Walaupun dalam Creswell tak ada pendekatan. Okey, yang ketiga adalah strategi penyelidikan. So dalam Kogi ni tak sebut strategi tapi dalam Creswell ada strategi penyelidikan. Sebab tu saya suka Saunders ni, Saunders ni mengambil apa yang disebut oleh penyelidikan dahulu dia combine untuk jadi yang lengkap. Kemudian dia tambah pilihan. Ha, jadi sebenarnya pilihan tu dipecahkan. Benda tu ada dalam method kajian, benda tu ada dalam teknik penyelidikan tapi dipecahkan jadi macam cerita pilihan dulu. Kita kena sebutlah nak pakai kuanti ke kuali. Okey. Kemudian dalam research dalam literature review kata penting dalam penyelidikan yang berkaitan dengan masa sebab tu dia tak ada ufuk masa. Last sekali dia pakai teknik and procedure. Ah ha, sebab tu kalau ikutkan fasapa -fasa penyelidikan pendekatan strategi ni benda yang benda yang wajib. Sebab benda tu juga ada disebut dalam Creswell, itu juga disebut dalam Kogigolo. Cuma dekat belakang ni kita pisah-pisahkan ada yang umum, ada yang detail. Saya suka soundus sebab soundia detail. Ah ha, contoh dia. Jadi dekat case ni ini yang masukkan reka bentuk penyelidikan, ada falsafah, ada strategi dan sebagainya. cuma kat sini kita ada tambah juga pendekatan. Pendekatan adalah approach. Sebelum sebelum nak tentukan strategi penyelidikan, kena tahukan approach. Ha, lepas tu baru kita tahu strategi penyelidikan. Okey, Sounders ni pun ada dia bertukar tempat. Ada satu buku, dia letak pilihan dulu. Bawa strategi, ada yang buku update dia ataupun sebelumnya. Dia cerita tentang strategi dulu lepas tu pilihan. Nah, dia dia soundage ni ada tukar tempat sikit kedudukan. So dalam likaran bawang dia tu strategi dengan pilihan ni kadang-kadang ada ada version yang pilihan dulu, ada masa strategi dulu. Ha, kan? Bila kita baca buku metodologi kita perasan eh kenapa kedudukan dia berbeza? Oh, jadi mungkin dia ada dia ada pandangan yang pandangan update lah, pandangan terkini. Okey, reka bentuk penyelidikan adalah pelan tindakan yang memenuhi objektif dan menjawab persoalan kajian, prosedur yang diperlukan untuk mengumpul, mengukur, menganalisis data membantu penyelidik untuk menyusun dan menyelesaikan masalah penyelidikan. Ingat tu atau satu pelan tindakan. Satu aktiviti penyelidikan untuk menjawab objektif persoalan dan hipotesis. Dia buat apa? Dia buat dia menerangkan aktiviti pengumpulan, aktiviti pengumpulan, pengukuran, pengukuran dan juga aktiviti analisis. Bagi menyusun, sebab tu metodologi ni pun kena susun by objektif. Sebab you bertergabur je. Itu, itu pun isu kat bab tiga. Tak apalah bertergabur. Tapi sebelum nak submit, betulkan lah susun balik penulisan kita supaya kita punya susunan objektif kita mengikut susunan objektif kajian. Okay. Contoh reka bentuk penyelidikan. Ini kita nak pergi ya bila nak faham tentang strategi strategi pula. Reka bentuk penyelidikan ni kita kena tengok beberapa jenis orang kata ataupun beberapa contoh ataupun jenis dalam reka bentuk penyelidikan. Antaranya ini. Ini kogi golo tadi tu. Okey, tadi dia ada tifai kan, ada tiga iaitu falsafah penyelidikan, ada penekatan penyelidikan dan teknik penyelidikan. Jadi perkara ni semua kena cerita lah. Mula-mula kena cerita lah kita punya falsafah penyelidikan nak pakai positivism ke interpretism atau social contradism. Kemudian kita kena cerita kita ni pakai eksperimen ke teori grounded teori ke etnografi ke kajian kes ni namanya pendekatan penyelidikan. Kemudian dipakai teknik penyelidikan, dipakai literature ke, text document ke ni maksudnya instrumen lah ni, pakai temu bual ke, pakai tinjauan ke atau survey ke atau pakai analisis kandungan atau pakai teks. Okey, kat sini adalah maksud Kogigolo ni. Saya kalau tengok sini saya ada benda yang saya tak setuju. Dia kata pendekatan penyelidikan, jadi saya tak suka term. Saya rasa saya tak boleh follow nested approach Kogigolo ni sebab ada benda yang saya saya kurang faham maksud dia pendekatan penyelidikan ni. Ha, jadi ha, jadi kat bawah ni teknik penyelidikan ni pun saya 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 rasa saya saya, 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 kena perjelaskan lagi. Saya tak suka saya lah pandangan saya saya tak saya tak nak saya tak boleh terima kaedah kogi golo ni. Tapi kalau you rasa sesuai pakailah tak ada masalah. Kan? Okey, yang ni saya saya boleh terima. Ha, contoh saya lah secara peribadi kaedah Saunders Research Anne ni saya suka sebab dia jelas dan saya boleh bulatkan apa yang saya nak pakai. Okey, kaedah Saunders ni boleh adapt sebab dia dia bagi contoh, dia bagi contoh yang simple. So kalau you punya bidang, dia lebih detail, tambahlah. Tambah lagi ruang kat ruang warna kelabu ni ke warna biru ke, warna kuning ni you boleh tambah-tambah sebab sebab uh, Sounders cuma letak basic je. Ah ha, jadi bila you dah tambah, nanti kemudian you bulatkan apa you nak pakai. Bulat je, bulatkan mana yang nak pakai, lepas tu explain kat bawah. Ah ha, jadi saya suka gambar rajah Sounders ni memudahkan. Jadi macam mana saya buat? Saya buat macam ni. Okay contoh ni, kalau you tengok kat sini, ini saya punya PhD. Ha, contohnya PhD saya berkaitan dengan pembangunan model dan sistem pengurusan penjanaan dana ekonomi, kaizen dan kusanan prestasi masjid di negeri Perak. Okey, jadi falsafah saya bulatkan positivism. Untuk kaedah dalam pembangunan teori atau nama lain adalah pendekatan, saya gunakan didaktif. Okey, kemudian metodologi pilihan, saya guna kaedah tunggal kuantitatif. Untuk strategi penyelidikan, saya bulatkan tinjauan atau survey. So dari segi ufuk dan masa, saya guna keratan rentas teknik yang prosedur sebab banyak kan. jadi saya beritahu nanti prosedur nanti saya cerita kat bawah. Jadi sebenarnya saya bulatkan apa yang saya nak guna. Lepas tu saya explain. Mudah lah. Nah, jadi sebelum tu bolehlah cerita intro dulu. Okey dalam falsafah merujuk sounders terdapat beberapa antaranya positivism, realism kritikal, interpretivism, pasca modern dan pragmatism. Dalam kajian ini positivism adalah bersesuaian. Ini kerana kena bagi justifikasi. Kaedah ini menggunakan teori dan kaedah ini menggunakan hipotesis untuk menjawab objektif kajian. jadi kena lah cerita tu kena beritahu apa yang ada, apa itu falsafah, apa komponen-komponen ada dalam falsafah. Jadi dalam penyelidikan kita nak pakai apa dan kena jawab kenapa. itu cara dia. Mula-mula beritahu definisi sikit. Apa itu falsafah? Dalam falsafah ada ada apa? Ada berapa elemen dalam falsafah? So dalam kajian kita, kita yang mana satu? Kenapa kita pakai positivism? kena bagi justifikasi. Okey, ada soalan eh? Tengok ada soalan. Okey, Nozaini tanya soalan uh, berkenaan falsafah penyelidikan macam mana nak tahu falsafah mana yang bersesuaian dengan research kita okey untuk soalan Nozaini ni kita baru masuk dekat slide nanti saya jawab eh nanti kalau kata dah habis bahagian falsafah ni kalau you tak jelas nanti you tanya saya so sekarang ni kita tak masuk lagi dekat slide kita baru nak masuk slide dekat falsafah okey Alright, kita nak kita tentang flow dulu. Kita ni tak boleh faham satu-satu macam tu tau. Kita kena faham oh ini keseluruhan dalam dalam sebuah penyelidikan ada falsafah, ada approach, ada metodologi, ada strategi penyelidikan, ada masa, ufuk masa, ada teknik. Okey. Faham ni dulu. Okey, jadi baru nak tahu apa tu falsafah. Ha, baru cerita apa tu falsafah. Saya suka nak ajar macam tu supaya you dapatkan big picture dulu. Tak tahu detail tak tahu lagi tapi tahu big picture. Lepas tu baru kita tahu detail. Kalau saya cover satu persatu, eh kenapa kita nak kena baca falsafah eh? Kenapa nak? Eh susahlah falsafah ni untuk apa. Jadi kita tak tahu bila kalau kita tahu big picture baru tahu oh, okey penting falsafah ni kalau kita tak tahu falsafah kita tak tahu lah nak pakai method apa ha kan eh, nampak sebab bila kita dah tahu big picture baru kita go through dalam ha, okey okey ha, ini contoh dalam Creswell siapa yang nak buat mixed method contoh dia kan dalam mixed method ni asal selah ha, berdasarkan Creswell tahun 2008 dia identifykan part okey dia identifykan part iaitu mereka bentuk mixed method dalam bentuk triangulation ataupun dalam konteks embedded ataupun dalam bentuk explanatory dengan exploratory. Okey, secara basic dalam sebuah penyelidikan dalam dalam sebuah penyelidikan kalau bukan dia mixed method pun dalam research kualitatif pun dan kuantitatif pun digalakkan triangulasi. Triangulasi ni bila melibatkan data yang lebih daripada satu. contohnya kalau saya pakai soal sidik kemudian saya ada interview. Okey itu satu dalam banyak buku research method dia sebut tu. Triangulasi ni maksudnya lebih daripada satu kaedah pengumpulan data atau tepat dia teknik pengumpulan data. Maksud dia kalau you gunakan soal sidik, gunakan interview, itu dah jadikan triangulation. Ada part yang dalam buku menerangkan, ah ini banyak buku yang cerita tadi, lebih daripada satu. Banyak buku cerita yang lebih daripada satu. Tapi ada orang mengkaji kenapa nama dia triangulation. Triangle. Triangle ni kan tiga, lebih kurang bentuk tiga segi. Triangle. So triangle. Jadi kat sini ada buku, walaupun tak banyak membincangkan, banyak buku play safe, sebut lebih daripada satu je. Okay, ada buku bila sebut triangle, kena ada tiga lah. Contoh macam interview, ada senarai semak ataupun dokumen. Kemudian yang ketiga adalah survey. Ha, jadi kat sini jangan gaduh lah eh. Kalau kata you pakai dua je, iaitu pakai interview dan juga soal sidik pun boleh pakai term triangulation. Ha, banyak buku-buku otai-otai pun cakap dua. Dia tak cakap dia tak cakap tiga apa tau. Dia cakap lebih daripada satu lah. Maksudnya ada keadaan yang lebih daripada satu lah. Kalau kuantitatif, dia gunakan survey, adanya interview. Sebaliknya, bila ada interview, dia ada satu lagi keadaan. Ha, gunakan dokumen ke survey ke, itu juga sebagai triangulation. Jadi, banyak perbincangan triangulation ni adalah ada yang kata kenakan tiga, ada yang kata ikut original ataupun basic. Senior-senior pun kata kalau ada dua pun jatuh kat triangulation. Okay. Beza kat sini, kita ada dua lah. Kita ada data yang dikumpulkan dalam kuantitatif, ada data yang dikumpul dalam kualitatif. Jadi kat sini mungkin berlaku interview dan berlaku soal sidik diinterpretasi. Saya tak berapa gemarkan Creswell ni sebab dia gunakan keadaan kualitatif. Kenapa dia, dia sebutkan kualitatif padahal dia boleh cakap je gunakan teknik atau instrumentasi. Jadi dekat sinilah yang confuse sebab kat sini dah terus terang dah mixed method. So kalau nak gunakan method kat sini kena cakap lah kat sini apa method dia. Ha, sebab dia tulis kuantitatif. Kalau dikatakan interview, interview belum tentu dia adalah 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 kualitatif. Ha, jadi kalau kualitatif kena sebut kat sini. Strategi penyelidikan kualitatif. Strategi penyelidikan kuantitatif. Kalau pandangan saya lah bawang jelas. Okey, Kemudian yang tiada kedua adalah embedded. Embedded ni macam burger lah orang kata. Dalam kualitatif ada kuantitatif. Ha, dalam kualitatif ada kuantitatif atau sebaliknya. Dalam kuantitatif ada kualitatif. Ha, data dan keputusan kemudian dibuat interpretasi. Yang tu embedded. Okay, dalam sebuah penyelidikan, kadang-kadang bila kita nak buat analisis, siapa dulu? Ha, ini biasalah, nombor tiga empat ni paling banyak orang buat lah. Banyak yang mengatakan kerajaan okay, saya adalah kualitatif ataupun mixed method explanatory, mixed method exploratory. Kalau kajian kita dimulakan dengan kuantitatif atau dominan dominasi kajian kita ni memang berat dekat kuantitatif dia adalah explanatory. ni kemudian disusuli oleh kualitatif. Dimulakan dengan kuantitatif disusuli oleh kualitatif. Tapi kalau kita mulakan dengan kualitatif, kemudian kita sambung kita susuli dengan kuantitatif atau dengan pembinaan tu kita kemudian kita test dalam kuantitatif itu namakan sebagai exploratory. Ingat, mula dengan kualitatif exploratory. Kemudian mulakan dengan kuantitatif explanatory. Ha, jadi dalam research kita yang dominan kita juga kita tengok dominan juga siapa yang lebih besar. Kalau besar tu adalah kualitatif dan didahulukan oleh kualitatif itu adalah exploratory. Kalau lebih besar tu kuanti dan dimulakan dengan kuanti itu adalah explanatory. Ah ha, ni bezakan antara ni. Sebab tu kat bawah tu ada kotak huruf besar dan huruf kecil. Ha, huruf besar ni yang utamalah. Ah ha, yang huruf huruf kecil ni yang kita kata sokongan. Ah ha, ni Kualitatif ni sokong lah. Data kualitatif menyokong kuantitatif. Data kualitatif yang besar, data kuantitatif menyokong kualitatif. Yang ini exploratory. Data kualitatif menyokong kuantitatif itu adalah pendekatan explanatory. Okay. Ini adalah gambar riset design kan? ni. Ini riset design ni. Kan? Ha, cuma riset design ni kena perincikan lagi lah. Dia ada dua gambar rajah lah. Ini gambar rajah satu. Okay, gambar rajah dua dia kena buat macam ni. Ha, dia ada dua rajah lah. Jadi kesinambungan daripada tadi keluarkan macam ni. Jadi Pelaksanaan kaedah gabungan dalam reka bentuk kajian. Dia buat sini. Pelaksanaan reka bentuk kajian. So dia pecah. Yang pertama, kajian literatur. Kedua, kualitatif. Ketiga adalah kuantitatif. Okay. Literature review ni sebagai nak menggambarkan tindakan kita nak buat kuali dan kuanti sebenarnya. Sebab tu kalau nampak sini, kajian literatur tak menjawab mana-mana objektif. Nampak ni? Objektif dia kosong. Dia tidak menjawab mana-mana objektif secara langsung. Tapi pentingnya literature review untuk menentukan kualitatif dan kuantitatif. Okey. Kajian literatur tu adalah daripada kajian lepas. Okey, pengumpulan data daripada kajian lepas. Dari segi tujuan, kenapa nak buat kajian literatur untuk membangunkan kerangka teori? Jadi bila kita nak bangunkan kerangka teori, kita perlukan literature review. Okey, objektif untuk part literature review bukan menjawab mana-mana objektif, tapi dari segi pelaksanaan ini dapat merumuskan kajian lepas, jelah kalau tepat dia bukan merumus. Bolehlah membincangkan dan merumuskan kajian lepas dengan membina konstruk dan model secara conceptual. Ha, ini maksudnya tujuan dia nak defer literature review tu Dia nak bangunkan kerangka teori Nak dapatkan satu konstruk Ataupun kerangka conceptual ha, Dekat sini Jadi keadaan analisis yang nak buat adalah Analisis kandungan lah Ataupun yang panggil sintesis ha, Sintesis daripada dia Literature review okay, Kita pergi pada kualitatif Kualitatif kat sini menggunakan pengumpulan data Digunakan temubual interview. So kenapa dia nak buat interview? Sebab nak mengenal pasti dan mendalami faktor pembayaran zakat. Ha, topik tesis ni daripada Adibah Abdul Wahab. Dia study tentang faktor mempengaruhi pembayaran zakat di syarikat tersenarai di Malaysia. Okay. Jadi untuk dia buat interview untuk mengenal pasti dan mendalami faktor. So yang tu sebenarnya untuk mengenal pasti dan mendalami faktor tu adalah objektif nombor tiga. Okay, objektif nombor tiga dia. Okay, apa macam mana nak laksanakan? dia akan mengenal pasti faktor pemairan zakat melalui temu bual berstruktur nampak temu bual berstruktur bersama pembuat keputusan syarikat Dan dia akan gunakan analisis induktif okey dekat sinilah yang timbul persoalan Dekat sinilah yang kita nak bincang kenapa dia buat temu bual berstruktur duduk dekat kualitatif okey eh? kat sini saya nak kena jelas temu bual berstruktur ni boleh duduk dekat kualitatif dia boleh duduk dekat kuantitatif juga tapi kat sini bagi researcher ni dia dudukkan dalam kuali, kualitatif. Ha, jadi dia gunakan analisis induktif. Okey, ni analisis induktif ni analisis kualitatif lah. Induktif kan pendekatan dalam kualitatif. Jadi dia gunakan analisis induktif itu merujuk kepada analisis kualitatif. Okey. Kemudian kuantitatif. Kuantitatifnya ada dua fasa. Fasa satu dan fasa dua. Fasa pertama dia guna data sekunder. Okey, untuk memahami senario dan analisis potensi. Ha, ini dia dapatkan dia punya apa? dia punya patterns. Okay. So untuk data sekunder ni, dia jawab objektif satu dan objektif nombor dua. Uh, data sekunder ni, jadi kuantitatif ni penting ni. Nombor satu dan nombor dua. Mengenal pasti pemilikan Muslim menganggar potensi kutipan dan jurang kutipan zakat melalui laporan tahunan. So dia pakai annual report. Dekat sini dia pakai analisis deskriptif. Analisis deskriptif maksudnya kat sini nak mean, standard deviation, peratus. Simple lah, simple statistik. Itu maksudnya analisis deskriptif. Okey, fasa yang kedua adalah soal sidik. Dia pakai data, data primary. Pakai soal sidik. So, tujuan dia untuk mengenal pasti faktor menguji apotesis dan model. Jadi, untuk sebenarnya ini menyelesaikan objektif nombor tiga, nombor empat dan nombor lima. Jadi, nombor tiga ni. Okey, nombor tiga ni sama dengan kualitatif. Ha, jadi, untuk objektif nombor tiga ni sama dia, dia adalah exploratory ataupun explanatory. Antara objektif tiga ni, siapa lagi strong? Temubuah lagi kuat ke? Soal sidik lagi kuat. Kalau kata sama-sama kuat, kita panggil concurrent. Kalau kita kata temu buah lagi kuat, dia berlaku dekat exploratory dekat sini. Kalau soal sidik tu lagi kuat, dia berlaku explanatory dekat sini. Okey. Kemudian dari segi pelaksanaan, membuat analisis penerokan faktor, membuat hubungan, pembangunan guna SEM, analisis hubungan. Okey. Dalam kaedah ni, kaedah yang ni, persoalan yang timbul. Adakah kajian ini adalah mixed method? Adakah kajian ini dikatakan mixed method? So dalam kajian ni katakan kaedah gabungan. So yang menjadikan dia kena jelaskan dengan betul-betul dekat bahagian kualitatif ni dekat pelaksanaan. Kalau kat sini contoh dia temu bual berstruktur. Kalau dia nak kata katakanlah saya kata kajian saya ni berbentuk kuantitatif tak ada masalah. Sebab temu bual berstruktur juga boleh dilaksanakan dalam kuanti kuantitatif. So kat sini kita ada yang ada lagi kat sini saya letak saya letak je macam ni. Tiga-tiga ni kuantitatif, saya ada tiga fasa, temu bual, data sekunda, soal sidik. Jadi saya letak dulu data sekunda dulu sebab data sekunda pergi objektif nombor satu dan nombor dua. Eh, objektif nombor satu dan nombor nombor dua. Jadi temu bual saya letak kat sebelah. Mungkin okay, kat sebelah soal sidik sebab temu bual ni cuma ada satu je untuk objektif nombor tiga. Nah, ha, jadi kat sini eh, saya nak jelaskan sini. Tak salah kalau nak pakai kaedah gabungan. Ataupun nak kata kaedah kuantitatif saja pun boleh. Ha, dia keluarkan Uh, kualitatif ni pakai cerita data je lah. Cerita kat sini data. Uh, nah, data kita ada data satu, data sekunder, data sosidik ataupun instrumen kualitatif. Jadi kat sini saya nak bagi contoh lah. Okay, tak ada masalah dia dah grad dah. Adibah Abdul Wahad ni buat yang elok. Bagus tesis ni. Hebat tesisnya. Dia pakai keadaan gabungan. Saya cuma nak kata kalau you nak pakai kuantitatif untuk interview pun boleh sebab kat sini Case dia pakai structured interview. Ha, structured interview. -in Cuma kita tak tahu structured interview ni macam mana. Kan saya cakap ni, structured interview tu orang kuali boleh guna, orang kuanti pun boleh. Tapi kalau orang kuantitatif nak guna, dia punya soalan structured interview tu soalan direct. Bukan soalan yang lebih mendalam dan terperinci. Tapi kalau dia punya hujah, saya menggunakan temu buah untuk mendapatkan uh, dapatan yang terperinci dan meluas. So dia akan berlawanan lah. Kalau dia nak dapatkan lebih luas dan lebih lanjut, kenapa tak guna semi-structured? Kenapa gunakan temu bual berserutur? Mungkin ada soalan yang khusus. Dia ni kena tanya soalan yang khusus yang mana soalan tu dia kena diberi dekat participant sebelum sebelum menjalankan interview. Saya so, soalan tu orang tu dah bersedia dengan soalan. Jadi soalan tu jenis soalan structured juga. Tapi dapat yang dapat tu terperinci dan mendalam dan luas. Ha, itu dia so, gunakan analisis induktif. So dia gunakan gunakan perisian ke dan sebagainya untuk buat analisis kualitatif. Okey, ni sahabat saya Hafiz Hanif. Dia buat tentang Helping as the participation In open online community Dia buat And exploratory So kat sini dia punya Dia punya konteks adalah Sequential Quantitative To qualitative Method research design Ini ha, nama dia Dia pakai Sequential Quantitative Sebab apa Dia pakai sequential Quantitative Sebab dia mulakan dengan Kuanti Nampak So dia ber, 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 Kita panggil Berurutan Sequential ni berurutan So lepas lepas Kuanti Dia akan buat Kuali ha, Sebab so kuali duduk Di tengah, tengah tu interview. Tapi interview tu disupport juga dengan observation dengan dokumen. Jadi di tengah-tengah tu, di tengah-tengah tu adalah ada interaksi antara interview dan survey. Malah yang terakhir pun ada survey, interview dan analisis. So ada part yang dimulakan dengan survey. Okay, kemudian ada part concurrent, serentak antara data kuali dan data kuanti. So kat sini dia pakai term sequential quantitative to qualitative method design. Okay. Mulakan dengan kuantitatif Kemudian dia akan masukkan dengan ada mix method antara kuali dan kuanti tapi didominasikan oleh kualitatif. Okey. Okey, ni Haber Nasim. Ha, dia buat satu kajian tentang perception the effectiveness of Oxford online placement test at the King Abdul Aziz University. So dia ada macam design design dia, dia buat integration untuk qual and quant finding. So dekat pertama dia buat interview face to face. Kemudian dia buat soal sidik, Kemudian dia buat uh, interview. Ha, so kat sini nampak kekuatan dia dekat exploratory lah. Sebab dia ada interview. Kemudian ada interview kali kedua lagi. Dan dia sokong oleh Sohasi Dik. Antara in between tu dia ada buat preliminary analysis. Okay. Contoh penulisan reka bentuk penyelidikan. Ha, ni contoh penulisan. Eh. Kalau cerita tentang reka bentuk penyelidikan tu, yang ni cara dia. Okay. Research design is overall. Kan? Yeah? 3.3. Ha, tadi 3.2 tadi kita cerita tentang bidang kan? Yeah? Education research, engineering research. So sekarang ni adalah research design. Okay. Untuk part research design ni, research design is the overall structure and orientation of an investigation which consists the technique or procedure in collecting and analyse data In order to answer research question and eventually achieve research objective. Dia ceritalah intro kenapa. Apa itu research? Design. Dia berbentuk overall structure. Nampak keyword dia? Overall structure. Dan dia adalah berorientasi untuk kita menyiasat apakah teknik-teknik ataupun prosedur-prosedur dalam pengumpulan data dan menganalisis data bagi menjawab objektif dan persoalan kajian. Jadi samalah saya terangkan tadi. Ia adalah satu proses aktiviti penyelidikan yang penting nak kena tahu apakah teknik dia, prosedur dia, data collection dalam kita menjawab objektif dan persoalan kajian. Okey, dalam kajian ini disebut dalam oleh yang demikian, dalam kajian ini menggunakan research yang dijelaskan oleh Saunders. dan juga dia gunakan corpus judgment sampling dari segi kaedah sampling, dari segi penerangan tentang filosofi, dia rujuk Saunders. Tapi untuk menentukan kaedah sampling dengan data collection, dia guna sekaran, umat sekaran. Okay. This research, the most appropriate design to answer the main research question. Okay. Iaitu using cross-sectional. So cross-sectional ni maksudnya tempoh masa yang bagi saya, kita tidak melibat tempoh masa yang lama dan panjang. Okay. Yang mana gunakan survey. Memang banyak orang gunakan survey secara online ni, memang gunakan cross-sectional. Ada dua kan? dekat ufuk masa kita ada cross sectional dengan longitudinal. So longitudinal tu biasanya dalam eksperimen dan juga kajian kualitatif. Okay, field survey is a non experimental design. So kita dalam dalam kuantitatif, bila sebut kuantitatif jadi dua, experimental dengan non experimental. Kalau survey, survey ni non experimental. Ha, kalau dalam research kita ada dua, statistical dengan non statistical. Non statistical tu menunjuk kuali kualitatif. Kalau sebut non experimental ni maksudnya kaedah survey iaitu dalam kuantitatif kita ada experimental kita ada non experimental. Okey. Okey dinyatakan dalam Bataji. Field survey allow to achieve some this research objective. Jep, okay, okay. maksudnya dengan menggunakan survey dapat menjawab objektif kajian kita untuk mengukur understanding relationship untuk mengetahui tentang hubungan antara beberapa variable dalam Goldina Accepted Model jidam ni Okay, dengan menggunakan survey, Okay, dia percaya bahawa uh, Dia akan menggunakan Dapat menjawabkan kita punya kajian Dengan menggunakan random sample uh, Random sample Untuk menjawab kita punya questionnaire Okay, the property field of survey Tend to broader generalize since the source From the wide variety individual Firm and unit analysis uh, So, maksudnya Kita akan tengok generalizability uh, Jadi, itu kajian dalam kuantitatif yang buat Kualitatif tak buat In cross-sectional Menggunakan cross-sectional Dalam kutipan data Independent and independent variables Sebab pentinglah Orang kuantitatif Kena tentukan Dia punya Independent dengan juga Pemboleh ubah Bersandar Dependent variables Dengan menggunakan Soal CD So cross-sectional Survey allow Collection in a large Data from sizable Population in High-economical Okay jelas ya eh? Baca research design ni Dua perenggan ni Dia ada lagi perenggan bawah lagi, eh? Dua perenggan ni memang jelas Kalau baca daripada Mula sampai habis ni terang-terang dia buat kuantitatif. Dia tak cerita pun elemen kuali kat sini. Semua elemen ada kat sini adalah kuantitatif. Jadi ternyata lah research design dia ke arah kuantitatif. Okay, ini ada contoh yang simple buat oleh Faizal, Fazila Razali. Ha, Fazila Razali ni dia cerita straight forward je kajian, bentuk kajian ni. Dia tulis, kajian berbentuk korelasi dengan mengkaji pengaruh antara pemula ubah tidak bersandar kepada ubah bersandar. So kalau ikutkan compare dengan Rosnam tadi, Rosnam tu cerita pasal pemula ubah tu kat bawah. Sebelum tu dia cerita dulu filosofi apa semua. Okey, Fazilah ni bagi saya ada orang yang tulis boleh straight forward macam ni. Tapi dia tak cerita pasal filosofi pun, dia tak cerita pasal approach pun. Dia terus jump kepada teknik. Dalam kajian ni menggunakan pemboleh ubah pesanda dengan tidak pesanda, pendekatan kajian menggunakan borang sidik untuk mengkaji pengaruh untuk kemahiran abad 21 motivasi sains, autoriti ibu apa di kalangan pelajar. Kajian melibatkan pembentukan model terhadap pengaruh secara langsung dari segi pemboleh ubah tidak bersandar iaitu sikap ibu bapa serta pemboleh ubah bagi mengaruh tidak langsung bagi motivasi sains dan kemahiran abad ke-21 kepada pembentukan minat kejayaan STEM pelajar. Okey. Jadi dia mudah ringkas macam ni je, eh. Okey, ni contoh yang saya buat. Selain daripada you boleh buat macam macam ni ataupun macam ni ataupun macam ni ataupun macam ni, you boleh juga buat research design macam ni. Macam saya punya doctorate pada tahun 2008 Saya grad 2012 Jadi saya punya research design saya Buat dalam bentuk overall structure Nampak ni eh Overall structure Pergi definisi Tadi Ni definisi Nampak ni Research design is overall structure Research design is the overall structure Nampak saya punya gambar ranjah ni Saya punya flow activity tu Overview of overall structure Research design kan, ni? Yang research design Jadi research design ni, ni saya punya yang belah kiri ni saya punya tesis Okay, ini saya punya doctorate Yang kalau saya buat PhD saya, saya pakai ni Yang PhD saya yang pakai ni Dia bezalah untuk lebih pada social science Saya gunakan untuk sounders Untuk engineering, saya gunakan lebih kurang macam ni Saya buat yang macam ni Jadi ada phase 1, ada phase 2, ada phase 3, ada phase 4 dengan phase 5 Okay, ada phase one, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 dan phase 5. Okay, kalau orang tengok kat sini, phase 1 tu saya cerita tentang umum dulu. Kan? Ah, tadi nampak. Kenapa kenapa saya gambar rajah tadi, dia ada literature review. Ah, kenapa yang dia buat tadi literature review? Dia nak tunjukkan dalam research design kena ada start pada literature review. Baru kita boleh tentukan apa keadaan yang sesuai untuk kuanti atau kuali dalam menjawab objektif. Jadi kalau tengok dekat sini pun, ah, saya mulakan pasal satu saya adalah literature review. Ha, nama besar dia Literature Review and Development of Research Methods. Dekat pertama ni saya senaraikanlah construct ataupun variable yang perlu ada. Ha, Lean Sigma Concept, Performance System, Strategic Control System, saya review SAM and AHP Methodology Approach. Ha, saya review lah. Ha, jadi ha, ketika dulu dalam engineering kita straight forward je memang ada methodological review dalam offline. Tapi dalam social science biasanya tak ada tak ada perkataan review on method. Kita kita slate-slate dalam kita punya variable. Okay, kemudian saya tengok construct juga tengok measures so antara LSS operational performance strategic control system dengan sini jadi bila saya dah lepas review lepas review ni saya dapat keluarkan propose conceptual dengan develop research hypothesis jadi dengan adanya uh, literature review saya dapat bangunkan saya punya conceptual dan dapat saya dapat bangunkan hypothesis testing uh, jadi dapat hasilkan dua hasil dari literature review dapatlah buat dua ni Okey, kemudian masuklah kepada bab yang teknikal dalam bab tiga iaitu saya kena design and develop questionnaire. Kemudian determine select company for the pilot study and survey. So questionnaire kita akan buat expert validation dan kita akan buat pilot study. Kemudian kita akan revise questionnaire. Kemudian kita implement full survey. Ah ha, tu maksudnya dekat data data collection. Kemudian untuk data analysis kita akan start dengan data screening. Kemudian kita buat data analysis. Kita buat discussion and implication. Ha, itu data ana analysis. Kemudian saya buat pula nak buat case study. Kemudian kita determine and select company for case study. Lepas kita buat case study, kita akan develop tools. Performance improvement tool. Kemudian kita akan buat interview. Kemudian kita akan validate and confirmation by automotive industry. Confirm balik. Sahkan balik pada industri. Kemudian kita buat case study analysis, discussion and implication. Last sekali buat conclusion. Jadi kalau orang tengok saya punya overall structure ni, dia boleh fahamlah lah apa yang saya nak buat. Cuma kat sini, masa saya buat tesis ketiga ni, kalau saya boleh bantu untuk orang, saya boleh jawab kat mana satu. Saya boleh tambah ni. Objektif satu kat mana, yang jawab objektif dua kat mana, objektif tiga kat mana dan sebagainya. Okey, kita orang ni satu perguruan yang dekat sebelah tu Elita Amrina, Profesor Elita Amrina ni junior saya masa saya buat doctorate. So sekarang ni profesor dekat universiti dekat Indonesia. Okey, jadi dia buat literature review, lebih kuranglah sama sebab kita orang satu guru, satu supervisor. Kemudian dia dapat keluarkan construct, kemudian dia buat survey methodology, kemudian dia punya objektif yang yang dia ada dua objektif dia. Objektif pertama dia yang ni, develop sustainable manufacturing performance ni dia punya objektif nombor satu. So apa dia kena buat? Lepas tu dia buat objektif nombor dua dia nak develop software So ni komponen-komponen dia So dia dia kalau tanya saya dia punya cara Dia lagi, lagi, lagi nampak spesifik Sebab dia akan beritahu yang ni develop sustainable ni Ni objektif nombor satu Yang develop software ni objektif nombor dua Kalau macam saya saya kena beritahu lah dekat mana yang saya dapat buat So bila dekat questionnaire tu saya kena data analysis Discussion and implication ni saya dapat jawab objektif nombor satu Lepas tu develop Lean Six Sigma Improvement Tool ni objektif nombor dua Lepas tu case study validation ni objektif nombor tiga. Ha, jadi saya ada tiga objektif, dia ada dua objektif. Okay. Lebih jelas kalau boleh tambah baik dengan gambar rajah ni. Ni kritik eh. Saya kritik orang lain dan kritik diri saya sendiri juga. So kalau saya ni, saya akan labelkan juga. Saya akan tanda legend kan. Mana satu bahagian saya dah selesai objektif satu. Mana selesai objektif dua. Mana selesai objektif nombor tiga. Okay. Reka-reka bentuk penyelidikan juga. Boleh kita design baru. Macam saya, saya ada dua research design. Ni research design satu, saya kita tunjukkan research design nombor dua. So, bila saya nak bangunkan objektif saya nombor dua ni, nak develop LSSPI ni, saya kena keluarkan satu research design satu lagi. Saya so, ni namanya research design umum. Saya ada satu lagi research design untuk develop ni. Ha, siapa dalam bidang teknikal, faham lah. Dalam design, ada design, ada design lagi. Ha, okay. Okay, ini contoh-contoh dia. Ha, ini contoh kalau you kenal lah, Notutiani ni dia buat modul. So dalam modul ni ada benda yang dia adapt dan dia propose. nama dia propose M. Nama pun propose M. Okay. So asas dia, method dia, design dia, dia gunakan DDR dan AD. So untuk dalam part ni dia akan gunalah design, phase design and development DDR. So dia akan tunjukkan dalam konsep AD. So dia blend dua ni. So dalam DDR ada analisis, ada ada phase 2 adalah design, phase 3 adalah evaluation. Dia guna DDR tapi dia gunakan specific AD juga. Jadi untuk fasa satu analisis dalam DDR, dia guna analisis. Dalam DDR untuk ni, dia guna design and development, dia pecah. Dalam ADI, dia pecah. Design and develop. Dalam DDR, dia pakai evaluation. Tapi dalam ADI, dia ada implementation dan evaluation. So, ada implementation. Kalau orang tanya saya, DDR bagus, lagi bagi ADI, ADI lagi bagus DDR, saya tak nak bincang. Tapi kalau tanya saya, saya kalau saya pakai DDR pun, saya akan pakai acuan untuk ADI. Sebab saya suka implementation saya suka part implementation tu kena ada dalam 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 sebuah dalam sebuah apa-apa keadaan pun kena buatlah nampak cantik lah buat terbukti lah lagi kuat kesahan dia ok jadi yang kat bawah ni ada dia propose ha, ini dia copyright eh yang bawah tu dia boleh, copyright sebab tu orang buat research design ni boleh copyright dia copyright so dia nak copyright merujuk tajuk dia iaitu problem post multimedia module and effectiveness so dia buat analisis dia akan to analyze need to main features dia akan buat expert interview dan juga systematic literature review. Untuk part design dia akan main dia akan keluarkan features. Ini inilah feature propose L, propose M. Yang dia yang di copyright nama propose M tu dia createkan features. Dalam propose M ada multimedia dan ada booklet. So bila dah ada multimedia dan booklet tu dia akan dia akan develop. So dia based pada design tu dia akan propose develop. So propose M went to through validation process. So dia akan sahkan pembangunan dia. Jadi untuk pembangunan ni dia dah sahkan tentang dia punya modul Kemudian dia akan buat implementation. So implementation yang pertama dia akan buat pilot study dulu untuk dapatkan reliability. Kemudian dia akan testing, dia akan buat quasi experiments. Okey, lepas tu dia buat formative evaluation. Lepas tu dekat evaluation, dia akan buat summative evaluation. Mungkin kat sini ada persoalan timbul, kenapa tak dia tak buat formative simulation tu dekat bagi evaluation? Kenapa dia buat formative ke evaluation? Mesti ada sebab. Mesti ada sebab. Sebab kita nampak bagian last kali evaluation adalah part evaluation. Tapi dalam implementation dia ada buat formative evaluation. jadi dia ada reason kenapa diceritakan formative evaluation dalam implementation bukan dalam bagian evaluation. tapi kalau kata orang tengok keywording mesti kita mulakan dengan formative evaluation kemudian baru selesaikan dengan summative evaluation. tapi ini dia punya research design yang telah di di, di apa orang kata dibangunkan dan telah dapat copyright. jadi kalau you all jangan marah saya, saya memang suka kritik. Kritik dalam segi kita memikir Bukan kata salah Macam saya cakap tadi kan Formative evaluation Kenapa dia duduk Dekat implementation Kenapa tak duduk Dekat evaluation Jawapan saya tadi Mungkin ada justifikasi Why dia letakkan Formative evaluation tu Dalam implementation Dan bukan evaluation Tapi kalau orang Yang tak baca thesis Mungkin kita salah faham kata, Eh ni salah ni Sepatutnya Formative evaluation Duduk dekat bagian evaluation Ha kan Okey, ni Fasa juga. Ini ni, ni oleh Nurfahana Ramli, dia juga yang mana research design dia ni, dia dapatkan sahkan, asyik dia dapatkan pergi ke Maipo untuk dapatkan copyright. Ni pun ada copyright, ni nombor copyright dia. Okey, system teacher instructional approach. Okey, dia menggunakan 10 step. Nampak tak 10 step? Ini bagus dia punya kita kena belajar. Dia beritahu step mana yang research question nombor 1, mana research question nombor 2. Mana yang research question nombor tiga, research question nombor empat, research question nombor lima, research question nombor enam. Jadi jelas kat sini macam uh, instrument conceptualization. Ini research question nombor nombor satu. Instrument development. Ini research question nombor dua. Uh, lepas tu face and content validation untuk research question nombor tiga. masuk uh, so untuk boleh buat pilot study, reliability test dengan item analysis ni, dia punya research question nombor empat. Kemudian dia akan uh, lepas revise tu, dia akan buat field study, construct validation, research question nombor lima, criteria validation, research question nombor enam. Jadi research ada enam research question ada dalam instrumen ni. Saya suka kalau ada tambahan objektif atau research question kat sini lebih jelas. So kat sini dia akan ubah suai yang 10 step tu dalam pembangunan untuk bangunkan STEM teacher instructional. So dia akan libatkan dua pasal lah. Pasal development dan juga pasal validation. Pasal development step nombor 1 dan 2. Step validation daripada step 3 sampai step 10. So nama dia dia, dia buat instrumen kat sini nama dia STEM TIP instrument development proses. Okay, saya sendiri masa saya buat doctorate yang saya tunjuk sekejap eh. Yang mana fasa saya dekat sini. Yang fasa phase 4 ni untuk case study dan juga pembangunan. Saya akan buat research design. Ini dah ada lah satu research design, research design umum. Kemudian saya buat specific research design yang ni. Ha, okay. Jadi yang sini saya pendekkan lah sebenarnya research, dia punya research design panjang. Jadi saya pendekkan nama dia LSSPI. Ha, ni. Lean Six Performance Improvement nama dia LSPI. Yang ni pun dah copyright. Dah ada copyright dia. Okay. L. Look goal setting. Adalah detail dia. Look goal setting. S. Structure hierarchy. S kedua. Set the benchmark. P. Performance assessment. I. Improvement control plan. Okay. Beza dia. Saya punya research design ni. Totally new. Ni memang baru. Ni memang baru. Tapi kalau. Yang Norfahana ni. Saya bukan kritik eh. Something like kita discuss. Norfahana Ramli ni. Dia adaptif step ni dah ada orang propose dah dia cuma ubah suai nak jadikan stem teacher instructional okey untuk tutiani dia dah rujuk dah ddr dengan adi kemudian dia adapt dia sesuaikan dalam konteks dia lah nak keluarkan propose m okey ini maksudnya dia adaptive jadi adaptive research design pun boleh dapat copyright eh adapt dapat copyright yang ni pun adapt dapat copyright yang baru pun boleh buat ini tak ada refer mana-mana. Memang saya keluarkan barulah. Maksudnya masa buat case study tu, kita base pada pengalaman case study tu, so kita come out dengan LSPI. Okay. Ah, ini copyright. Okay. Kemudian kita akan masuk dekat falsafah penyelidikan. Okay. Masuk dekat falsafah penyelidikan. Okay. Uh, boleh tak? Saya rasa macam saya punya suara tak sedap. Boleh tap five tak sekejap? Saya nak ke nak minum air sekejap. Okay. Sebelum kita masuk falsafah penyelidikan ni, saya kita take five sekejap lah. Nanti kita masuk fasa apa penyelidikan. Okay. Sebab ada soalan berkaitan fasa apa penyelidikan. Kita take five sekejap. Eh, take five sekejap. Okey, ada soalan setakat ni? Ada soalan tak sebelum saya masukkan falsafah? Ada soalan? Okey, kalau tak ada soalan saya sambung falsafah penyelidikan. Okey. Okey, falsafah penyelidikan adalah satu penyiasatan terhadap sifat. Ha, sebab tu kita nak tahu kan lagi ontologi, Uh, epistemologi dengan azologi itu eh, Sifat punca-punca atau prinsip realiti Atau juga ilmu atau nilai-nilai Yang diasaskan kepada penakulan logik Logik itu maksudnya condition lah, Berdasarkan uh, literature sedia ada Antara kepentingan dan memahami isu falsafah Dan melakukan penyelidikan adalah satu untuk mantu Untuk mengenal pasti nah, Ini tujuan dia Kenapa kita nak buat falsafah untuk mengenal pasti, menjelaskan dan mencipta reka bentuk penyelidikan. Ha, sebenarnya dalam falsafah tu sendiri dah dalam falsafah ada maksudnya ada dua ada dua lah. Tapi kalau saya jelas sebenarnya dalam reka bentuk ada falsafah. Jadi falsafah tu berada dalam reka bentuk. Ha, walaupun ada kajian yang mengasingkan falsafah tu tak termasuk dalam reka bentuk penyelidikan, ada yang memang falsafah tu termasuk dalam penyelidikan. Contoh macam inilah, macam research Anian tadi kan. Saya tunjuk research yang tadi. Falsafah tu berada dalam research pendidikan nampak. Dia berada dekat pasal nombor satu. Ha, ini keseluruhan ni research design. Ada enam falsafah, approach, metodologi, strategi, fokus masa dan teknik. Okay, tapi uh, FA tu sendiri berada dalam pasal pertama dalam research design. Ha, okay. Jadi uh, ayat ni kena kena ubah suai jugalah. Tengok dalam konteks sama ada digunakan falsafah ni membantu untuk cipta reka bentuk ataupun falsafah itu sendiri berada dalam reka bentuk penyelidikan. Okey. Kemudian kita cerita tentang kepentingan falsafah penyelidikan. Okey. Ada tiga kepentingan falsafah dalam penyelidikan. Yang pertama menjelaskan reka bentuk, membantu penyelidik untuk mengenal pasti reka bentuk penyelidikan yang berkesan, membantu penyelidik untuk mengenal pasti dan mewujudkan reka bentuk penyelidikan yang mungkin di luar pengalaman penyelidik. Ha, ini yang penting. Kita yang baru nak start ni, kita tak tahu nak buat tak tahu nak buat research design, kita adapt je ataupun adopt je research design yang sebelum ni yang dikeluarkan oleh orang ataupun scholar-scholar dalam method kuanti atau method kuali kualitatif. Jadi research design ni kalau kita nak buat penyelidikan, tak tahu nak mulakan kat mana. Jadi dengan adanya research design ni memudahkan kita apa step satu nak kena buat. Sampailah ke semua step. Tapi ingat, dalam memilih step tu dan dalam menentukan step tu, pastikan step tu mengikut susunan objektif. Okey, step ni macam tadi. Step-step ni untuk objektif nombor satu. Step-step ni untuk objektif nombor dua. Ha, jadi, dia align antara pemilihan aktiviti penyelidikan yang di, di, diwakili oleh step tu dapat menjawab secara spesifik untuk setiap objektif penyelidikan. Okey, andaian utama dalam falsafah penyelidikan. Ha, ini tadi yang rujuk soalan yang tanya berkaitan menjelaskan tentang falsafah dalam bidang aa, metodologi. Okay, ni dia. Sebelum tu kita nak kena cover yang ni. Walaupun tadi dah tunjuk dah contoh ni tadi. Kalau you perasan tadi, ya, saya undur tadi. Kadang-kadang kita kena kena macam reflex balik. Kenapa kita nak kena tahu yang ni? Nampak tak dalam thesis ni tadi? Awal-awal uh, tadi. Saya tunjukkan contoh tu. Uh, okay, kat mana? Sekejap saya tunjuk. Rekat uh, bahagian ni. Nampak? Bahagian cerita pasal approach. Approach atau bidang awalan tentang metodologi ni, dia cerita tentang uh, epistemologi, uh, aziologi, kan? ontologi, epistemologi, aziologi dicerita kat sini. Jadi sebab tu kita kena tahu juga dalam bahagian falsafah, falsafah penyelidikan kita kena tahu tiga perkara ni. Jadi lebih khususnya kita pergi kat slide ni. Sebab slide ni akan akan cover tiga perkara tu. Okey, apa itu ontologi? Ha, jadi apakah yang dianggap sebagai realiti supaya ia boleh distrukturkan sebagai suatu jenis ilmu. Ha, itu dalam bahasa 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 bukulah. Bahasa paling mudah adalah pengetahuan. Setakat ni dari segi realitinya, pengetahuan kita macam mana? You dah tahu ke dapat dikenal pasti ataupun sebaliknya? Jadi kalau positivism ni maksud dia realisma. Maksudnya apa yang literature review cakap, teori pun dah ada, kita ikut je. Orang yang positif ni, teori dah ada ikut je lah. Eh, literature review dah cakap benda ni, kita ikut je lah. Nah, itu bersifat positivism. Dan positivism ni adalah untuk orang kuantitatif. Sebab tu dia perlukan teori, dia nak testing teori tu. Kita dah tahu dah teori tu kan, kita cuma nak uji je. Nah tu, tu orang kuantitatif. Tetapi kalau orang kualitatif, peringkat knowledge tu, bawa peringkat nama dia idealisma. Yang idealisma lagi, kita masih lagi, uh, kita nak tahu benda ni. Tapi lah kita tak kena jalankan penyelidikan, kita kena explore. Sebelum explore, dia peringkat idealisma. Jadi interpretism ni lebih sesuai untuk kualitatif Yang tidak ditetapkan tetapi dibina secara, secara sosial ha, Sebab tu dalam kualitatif dia sebut humanistik juga ha, Secara sosial Jadi kita pergi yang kedua adalah epistemologi Epistemologi ni maksudnya ilmu realiti yang boleh diterima So bagaimana ilmu realiti tu dapat dibangunkan Dalam bahasa saya macam mana nak buat penyelidikan Apa konteks penyelidikan yang kita boleh buat Positivism bermaksud objektif Dengan bangunkan hipotesis yang berujuk pada fakta Kita ada main quantity Menggunakan sampling Dengan population Kita buat eksperimen ke Kita buat tinjauan ke Kita buat simulasi So bila kita buat soal date dan sebagainya Ternyata lah, sifat dia sesuai dengan positivism Kerana kajian lepas pun Yang menggunakan teori yang sama ya, Yang menggunakan objektif yang sama Turut menggunakan strategi penyelidikan yang sama Tapi interpretism ni subjektif Ya bergantung Subjektif dia bergantung pada apa yang kita nak kaji So kita boleh buat secara sosial Ataupun penerokaan, penjelasan, pemerhatian Jadi kalau kata kat sini Untuk objektif nombor dua kalau kita faham Dia melibatkan instrumentasi So kalau kata you nak buat eksperimen Ataupun eksperimentasi Dia melibatkan dua Melibatkan strategi penyelidikan dan instrumentasi So dari situ kita dapat tahu sama ada kita ni kuali ke kuanti Kalau kuanti dia positivism Secara berobjektif, secara based pada quantify, eksperimen, tinjauan, simulasi. Tapi kalau kaedah orang apa kualitatif, dia gunakan secara subjektif. Dia bergantung pada social punya aspek, humanistik, menggunakan exploration, penerokaan, explanatory, penjelasan dan juga observation, pemerhatian. Okay, last sekali adalah kita punya outcome ataupun kita punya contribution yang disebut sebagai aziologi. Dalam azoologi ni, apakah nilai yang berkaitan dengan ilmu? Nilai ni merujuk sumangan. Kalau positivism, dia bebas nilai. Iaitu dapat keluar dalam bentuk saintifik dan sistematik. Yang signifikan tu, saintifik dan sistematik lah. Tapi kalau interpretatif, padat nilai. Orang kualitatif ni, tuan padang, dia tanya, dia lihat, go through satu-satu spesifik. So, dia adalah andaian nilai Berdasarkan penafsiran dan pengalaman. Dan ni berdasarkan penafsiran pengalaman daripada perspektif participants. Ha, dapat menemukan penafsiran dan juga pengalaman secara terperinci dan mendalam. Ha, jadi kat sini kita jelas. Kalau orang nak tahu tentang kuali dan kuanti. Di sinilah platform dia. Di sinilah platform dia untuk kita faham. Okay kita pergi yang falsafah penyelidikan. Kita pergi yang pertama lah. Line yang pertama adalah falsafah ada lima. Ha, ada lima kat ni. Tapi basic dia cukup tahu dua ni pun dah cukup dah. Eh, iaitu positivisme mewakili kuantitatif interpretivism untuk kualiti kualitatif. Jadi apa bezakan antara empat-empat ni? Okey, empat-empat ni empat ada terdapat empat faktor mendasari keputusan untuk memilih positivisme, cita positivisme iaitu secara jelas dan meluas bahawa positivisme dapat diterapkan dipindahkan dalam penyelidikan sains sosial ha, tapi sebenarnya term ni juga boleh pakai dalam dalam interpretivism. So interpretivism pun banyak juga dalam penyelidikan sains sosial. Jadi no, point nombor satu ni boleh pakai untuk positivism juga dan boleh juga diadaptasi dalam interpretivism. Point nombor dua, berdasarkan anggapan ontologi, positivism percaya bahawa realiti sosial wujud secara objektif, secara bebas dan tidak terikat dengan masa dan konteks. Ha, inilah ontologi. Ontologi untuk orang kuantitatif yang diwakili oleh positivism. Ha, jadi point nombor dua ni tak boleh untuk interpretism. Sebab yang ni untuk orang kuanti je, kualitatif tidak sesuai. Nombor tiga, membuktikan atau membantah hipotesis. Nah, kat sini namanya testing hipotesis. Orang kualitatif tak buat testing hipotesis. Nah, jadi kat sini pun ternyata poin nombor tiga ni untuk orang yang positivism ataupun kuantitatif. Pengetahuan adalah tepat. Nampak? Accurate. Term tepat ni untuk orang positivism dan kuantitatif. Untuk pengembangan ilmu Harus dipandu secara teori dan literatur Nampak? Sebab teori dan literatur Kita kena ikut Orang kuantitatif Kalau teori kena uji Literature review Apa kata literature review Itu yang kita buat Itu bersifat positivism Tapi kalau orang kualitatif Dia tak boleh jadi macam tu Sebab dia masih lagi peringkat idealisma Jadi dia bukan menuju Ikut je teori apa dia, apa dia guna Ikut je apa yang literature review cakap Itu bersifat positivism Okay? Alright, jadi untuk faham tentang positivisme uh, positivism tu lagi, kita ada lapan perkara. Iaitu dari segi pemerhati. So kita adalah bebas. Dan kita bukan nak instrumen kajian. Orang kuantitatif, kita tak perlu ada kat tempat kejadian. Tak perlu ada ke tempat tu. So kalau nak edah questionnaire tu, kita tak ada kat situ pun tak apa. Ha, jadi kita pun tak tahu siapa yang jawab. Kita bebas. Okay. Kepentingan manusia sepatutnya tidak relevan. Kita bukan humanistik. Untuk humanistik ni adalah untuk ajaran kualitatif. Ha, jadi sebab tu kena tengok. Sebab tu kalau interview orang gelap pun kena ada dalam teks. Okay, kat situ bersifat humanistik. Tapi untuk orang saintifik, dia bersifat saintifik. Dia bukan humanistik. Itu sifat positivism. Yang ketiga, menjelaskan explanation. Ya, bila sebut penjelasan ni, menjelaskan ni, explanation ni, dia dua-dua, kualitatif pun menjelaskan, kuantitatif, positivism ni pun menjelaskan. Tapi menjelaskan dalam sudut sebab-menyebab. Dalam nanti kata lain, tidak terlalu terperinci dan mendalam. Lebih tepat, tak terlalu mendalam dan terlalu luas. Penjelasan dia agak straightforward je. Untuk menunjukkan sebab dan sebab. Sebab dan menyebab. Okey, dalam positivism, dia menggunakan iaitu the testing hypothesis dengan menggunakan didaksi atau didaktif. Jadi kemajuan penyelidikan melalui proses research progress iaitu melalui hypothesis dan juga didaktif. Dari segi konsep untuk positivism, O, supaya apa ini, perlu dioperasikan supaya boleh diukur. Operasi ni maksudnya perlu di, di, di transform atau perlu di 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 generalisasikan dalam bentuk yang mudah untuk analisis. Biasanya kita generalisasi melalui hipotesis. Kemudian kita structurekan dia lah dengan konsep variable demi variable. Kita uji antara IV dan DV. Ha, itu tu konsep dalam positivism. Unit analisis perlu diturunkan kepada terma termudah. Biasanya individu dan organisasi. Bila dalam kualitatif dia besar lagi. Kalau unit analisis dia besar perbincangan dia. Tapi untuk orang kuantitatif dua jawapan dia. You pakai unit analisis apa? Individu ke organisasi? Maksud dia terjemahkan unit analisis dalam konsep yang termudah. Okey, generalisasi kebarangkalian statistik. Itulah tujuan ni buat generation. Kenapa boleh pakai sampel sampai beratus-ratus ribu jutaan tempat kita gunakan keadaan generalisasi menggunakan statistik persampelan secara rawak dan sampel besar. Kebiasaannya dalam positivism menggunakan persampelan secara rawak dan melibatkan sampel yang besar. Ha, ini siapa yang gunakan fasafa positivism, inilah poin-poin dia. Ha, dan positivism ni, poin-poin ni sangat dekat dengan research kuantitatif. Okey, kita tengok yang untuk kualitatif dengan gunakan interpretism. Jadi, lapan perkara yang sama juga tapi kita bezakan. Yang pertama adalah pemerhatian. Perbahagian dari apa yang sedang diperhatikan Sebab tu kita buat observation Kita buat explore observation Kita duduk lama, kadang-kadang makan hari Makan minggu, makan bulan, makan tahun Untuk buat observe, observation Selagi tak saturated, dalam kualitatif ni Selagi tak saturated, observe je lah Okey kepentingan manusia kita sangat dekat dengan ni. Kita sangat dekat. Kita interview depan-depan. Kita sangat dekat. Sebelum interview kita dah buat repo. Kita sangat dekat dengan kita punya participant. Iaitu dia adalah kepentingan manusia tu wujud. Iaitu instrumen utama, pemacu utama. Ha, jadi kat sini adalah wujud. Penjelasan explanation sama macam kuantitatif tadi tapi bersifat lebih mendalam. Okey kemajuan pendidikan research true. Tadi kalau kuanti pakai didaktif, kat sini pakai indaktif uh, mengindaksi indaktif. Lagi tak saturated, tambah je kerja dia. Okey, konsep melibatkan perspektif pihak kepentingan, melihatkan parti, dia macam masukkan banyak stakeholders, melibatkan banyak. Sebab tu interview ni, kalau interview kat sekolah, Pak Gad kita interview, Cleaner kita cuci, eh, cleaner, cleaner kita interview, pelajar kita interview, guru semua peringkat guru, dan guru biasa, guru pembimbing, penyelaras, guru ting, timbalan, pengetua semua kita interview, PIBG pun kita interview sebab dia melibatkan multiple pihak kepentingan. Okey, unit analisis ni biasanya melibatkan kompleksiti. Dia berbeza dengan kuali, kuanti. Kuanti cerita tentang individu dengan organisasi je. Tapi unit analisis ni kompleks. Berbeza. Contoh case study. Case study cara berbeza untuk terangkan unit analisis. Okey, generalisasi melalui pengabstrakkan teori. Ha, jadi memang dia ada dua sebenarnya. Satu konsep, dia membentuk satu enhance dalam ilmu atau teori dalam ilmu. Kemudian kita bentukkan abstrak. Jadi kalau katakan kalau kita tengok dalam abstract, abstract tu ada apa? Ada macam-macam kan? Ada problem, ada objektif, ada literature, ada method, ada analisis. Sebenarnya orang kualitatif menemukan tu. Ibarat sebenarnya kalau nak faham sebuah research kena ada komponen abstract ni. Jadi dalam orang kualitatif dia menjana yang benda tu. Kan? Persampelan adalah tidak rawak Kan gunalah tidak rawak contohnya gunakan snowball ke purposive ke convenience ke kota ke ha, itu berbasut uh, menggunakan teknik persampelan yang bukan rawak dan melibatkan sampel yang kecil. Okey, jadi kita membincangkan yang beberapa lain lah. Kita dah cerita tentang dua iaitu positivism. Apa itu positivism? Apa itu kriarisma? Kalau kita tengok kat sini, patah balik kat gambar rajah eh. Kalau tengok dekat sounders, saya pakai sounders lah untuk untuk permudahkan. So kita dah cerita berapa perkara kan eh, tentang falsafah. Nampak ni? Falsafah kita dah cerita positivism. Okay. Kita dah cerita interpretism. Ha, ini yang banyak, paling banyak orang pakai adalah positivism dengan interpretism. Kalau kuantitatif pakai positivism, kalau kualitatif adalah interpretism. Okay, tapi kita cover sikit. Apa tu realisme kritikal, apa tu pasca moden dengan pragmatism, kita cerita sikit eh. Ha, kita cerita lagi tiga ni. So dua dah cerita uh, interpretivism dengan pragmatism ataupun positivism. Okey. Uh, kita cerita dua sorry, positivism dengan interpretivism. Okay, kita dah cerita yang ni, uh, positivism dah, interpretivism dah. Kita cover yang seterusnya adalah kritikal realisma. Pendek je satu slide je. Okay, Falsafa yang membezakan antara dunia nyata dan dunia yang dapat dilihat. And dunia nyata dengan dunia yang dapat dilihat. Yang nyata tidak dapat diperhatikan dan wujud bebas dari persepsi teori dan pembinaan manusia. Dunia seperti yang kita ketahui dan fahami itu dibina dari perspektif dan pengalaman kita melalui apa yang dapat dilihat. Jadi ada benda yang nyata tak perlu lagi kita perlukan something yang kita kena lihat sebab itu dah jelas. Tapi dalam kehidupan yang normal, kita nak lagi jelas benda tu kita kena nampak, kena nampak benda tu. Nyata atau wujud pernyataan ontologi kepada apa yang dapat kita ketahui atau fahami mengenai nyata penyataan epistemologi yang sebenarnya adalah mekanisme yang tidak dapat diperhatikan dan menyebabkan kejadian epistemologi dan ontologi terpisah menjelaskan apa kita alami pengalaman dari segi struktur realiti yang mendasari okey nak cerita pasal kuantitatif dan kualitatif kritikal kritik, kritik realisma ni adalah satu benda yang realiti tetapi disebabkan yang ni kata normal eh kat sini saya cerita dalam keadaan normal kenapa ramai yang pakai positivisme bila dia pakai survey. Sahaja. Tapi bila orang buat kuantitatif, dia buat juga observation. Dia buat structured observation. Dia buat juga, dia buat interview. Dia buat structured interview. Kemungkinan besar dia punya uh, positivism dia adalah critical realism. Ya betul, kita dah tahu tak payah tanya lah. Dah ada teori dah. Tak payah kita keluarkan teori baru. Kita dah kena ada, kita dah guna dah teori. Kita cuma testing teori je. Kemudian kita set hypothesis untuk testing. Tetapi dalam kuantitatif juga membenarkan untuk buat observation dan juga interview. Dengan ada kehadiran structured interview dan juga structured observation tu, kemungkinan kita punya kajian akan jatuh dekat bidang falsafah critical realisma. Eh, critical realisma ni. Okay. Nanti kalau you nak, saya bagi buku lah. Ha, saya bagi buku dalam grup kita nanti. Saya bagi satu buku yang bagus nak nak faham tentang positivisme ni, uh, kritikal realisme, postmodernism dan last sekali lagi pragmatism nanti saya bagi satu buku Saunders. Ha, kalau nak cerita pasal falsafah ni kan sampai petang tak habis. Jadi kita banyak lagi cerita-cerita dalam metodologi ni. Kalau dalam kelas saya sebenarnya metodologi ni sebenarnya empat hari. Ha, cuma hari ni kita cover satu hari je. Saya ambil yang penting saja dulu. Okay? Postmodernisme adalah idea bahawa realiti tidak dicerminkan dalam pemahaman manusia. Melainkan dibina. Okay, bila sebut keyword kan, Keyword sebut dibina, dibina, dibina ni untuk orang kualitatif. Ha, uh, Yang mana menemui realiti mereka sendiri. Jadi dia temukan realiti itu sendiri. So bila dia nak bina, dia kena tengok. Dia turun padang, dia kena tengok. Ia memerlukan pendekatan mikro dan bukan makro. Okey, dalam melihat cara individu mengenal pasti diri mereka dibandingkan dengan pandangan strukturalisme di mana seluruh masyarakat dilihat. So kalau tengok ayat-ayat ni pun nampak dah kan berat dekat kualitatif kan. Eh? Pasca modernisme percaya bahawa realiti boleh berubah. Kan? Eh? Dari semasa ke masa kena berubah dan bahawa realiti yang nyata sebenarnya adalah konstruksi sosial yang membatasi individu. Jadi ini juga ramai yang gunakan istilah bahawa kalaupun research tu dah ada orang buat tapi yang term tu bahawa realitinya boleh berubah. Bila keadaan perubahan dalam politik, politik kerajaan lah, pentadbiran, isu tentang ekonomi, perubahan dalam teknologi dan sosial, dia akan mengubah daripada kan, dari aspek mikro, dia cover mikro lah, mikro adalah individu seperti manusia lah. Okey, postmodernisme mempersoalkan cara berfikir yang diterima dan memberi suara kepada alternatif. Ha, ini pasca modernisme. Okey, yang ketiga ni adalah bersifat pragmatisme. Okey, pragmatisme ni kalau secara asas dia dia sebenarnya menggambarkan mixed method. Jadi siapa yang pakai mixed method lebih sesuai pakai pragmatism. okay? Sebab tu asas tiga je sebenarnya asas dia. Kalau kebanyakan researcher nak buat kuantitatif dia akan pakai positivism. Kalau orang kualitatif gunakan interpretivism, kalau nak pakai mixed method pragmatisma. Ha, ah tadi cuma terperinci detail sikit tadi, mungkin you terkeluar ter, ter, ter kata keluar, mungkin dia lebih match dengan critical realism atau postmodernism tadi tu. okay? Alright. Jadi untuk pragmatism ni lebih kompleks namun praktikal dalam proses pengalaman dan amalan. Usaha untuk mengubah sesuatu amalan menjadi lebih praktikal. Praktikal dalam menterjemahkan idea, nampak? Terjemahkan idea. Kita tahu idea ni adalah tadi untuk interpretism dan beri nilai pengetahuan yang dalam membuat tindakan. Biasanya dia bermula dengan masalah dan menjawab research objective dan research question dan fokus solusi praktikal. Bagaimana sama ada objektif maupun subjektif nampak ni. Secara praktikal ni bila masuk uh, lebih kompleks namun praktikal ni dia menunjuk bagaimana konteks objektif dan subjektif. Bila sebut objektif subjektif yang ni kuantitatif dan kualitatif. Bagi realisasikan solusi praktikal, motot mono, kuanti atau kuali, multi method atau mixed method boleh digunakan. Tapi jelas kat sini boleh juga kita kata pragmatism ni, ni dia jelas kat sini bagi realisasikan solusi, sebenarnya pragmatism tu nak pakai mono, nak pakai kuanti atau kualitatif salah satu pun boleh, nak pakai multi method pun boleh pakai pragmatism, nak pakai mixed method pun pakai pragmatism. Tapi kebanyakan kajian, yang ni kita praktislah. lah, walaupun pragmatism tu boleh pakai untuk kuali, boleh pakai untuk kuali, boleh pakai mixed method, boleh pakai multi method sebab dia praktikal. Tapi dalam konteks ni ramai researcher yang buat mixed method guna pragmatism. Okay. Okay. Contoh penulisan falsafah penyelidikan. Ha, ini contoh saya sendiri. Saya ceritalah kan. Ha, Toby menegaskan falsafah penyelidikan adalah satu penyiasatan terhadap sifat, punca, prinsip, realiti, ilmu dan nilai yang diasaskan kepada penakulan logik dan bukan pada method empirical. Okey, Esther B. Smith 2014 antara kepentingan memahami isu falsafah dalam melakukan penyelidikan adalah membantu mengenal pasti menjelaskan dan mencipta reka bentuk penyelidikan yang mungkin di luar pengalaman lepas. Terdapat beberapa falsafah penyelidikan yang mungkin dilakukan oleh penyelidik perniagaan contohnya positivism, kritikalisme, interpretism, pasca modern dan pragmatism. Menurut saya sebut dulu yang soundest tu. Dalam setiap falsafah ini, andaian utama yang berkaitan dengan definisi ada ontologi, mewakili pengetahuan, epistemologi dan peranan nilai iaitu ozologi. Untuk menjalankan kajian ini, paradigma positivism telah diterima pakai. Saya cakaplah saya gunakan positivism. Kemudian saya tambung. Okay. Dalam empat faktor yang mendasari keputusan memilih positivism ada sebab ni. Secara jelas dan meluas bahawa positivism dapat diterapkan dan dipindahkan dalam pendidikan sains sosial. Berdasarkan anggapan ontologi, positivism percaya bahawa realiti sosial wujud secara objektif. Yang keempat, membuktikan dan membantah hipotesis. Kita testing hipotesis. Yang keempat, pengetahuan adalah tepat. Tertentu perkembangan ilmu harus dipandu oleh teori dan literature. Kemudian saya conclude. Oleh itu, Positivism adalah paling sesuai untuk menjawab objektif penyelidikan ini kerana menggunakan teori sedia ada dan menguji beberapa hipotesis bagi menyiasat kesan dan amalan pengurusan, penjanaan dana ekonomi, keusahawanan, kaizen dan mempengaruhi prestasi masjid. Nah, ini cara saya tulis. Bagian falsafah. Nah, ini contoh. Saya bila cerita falsafah penyelidikan, saya tulis macam ni. Nanti awak boleh ambil lah contoh ni dalam penulisan awak punya tesis. Okay. Saya suka bagi contoh supaya senang orang nak ikut nanti. Okay. Okay, kemudian ada yang buat cerita tentang research philosophy and approach Dia sekali kan. Walaupun approach ni kalau saya saya jadikan asing. Ada yang gabungkan filosofi approach tu sekali. Ha, dia ceritalah research philosophy in term relate the development of knowledge and the nature of the knowledge. Okay, the adoption of research philosophy contain important assumption about way which we view the world. Okay, ni pun term juga ni view view the world ni maksudnya filosofi lah. The assumption we underpin research strategy and method. Research philosophy as pain worldview of different research paradigm. The research use post-positivism and the fundamental of philosophy. So, they gunakan post-positivism. Post-positivism is sometimes called the scientific method that hold determine philosophy in which cause probably determine effects and outcome. The problem studied by post-positivism reflect the need to identify assess cause and influence outcome. to the reduce the idea to small, discrete set idea to test. Post-positivism develop new knowledge based on a careful observation measurement objective reality to exist. Okay, therefore, developing measure and observe behavior individual numerical become promound positivism. is frequently advocate positive research will be like to use a highly structured methodology in order to facilitate felicit the replication. In that the post-positivism, The research main objective is to search factors and cause that determine accepted of the good dinar. Jadi kat sini kita nampak lah dia gunakan keadaan positivism iaitu quanti kuantitatif. Untuk perenggan ni lah. Mungkin ada perenggan bawah lagi. Kemudian dia kaitkan dalam kajian ni dalam research paradigm so kita kena ada ontologi. So dia cerita lah apa dia ada punya ontologi apa dia punya epistemologi. untuk kajian framework intra-organisasi knowledge tu dia punya ontologi dia Developing new framework, ha, ni nama pun new, new framework. The research direct for the respondent based on their reality, actual experience and practice, contactivism. Okay, and juga unspractice opinion, view and objective. So ada dua dualah lah. Untuk ontologi ni, perspektif kuanti dan perspektif kualitatif diperlukan dua-dua. Bersifat objektif and contactivism Furthermore, the research aim to generate previous build-up theory. Kemudian dia akan dia akan come out dengan membangunkan teori. Nampak ni? Build up ni membangunkan teori. Two term dalam kualitatif. constructivism. Okay, therefore, dia research teori building rather than teori testing. Nampak kat sini dia kata, dia lebih berat pada membangunkan teori, bukan teori testing. Jadi kat sini memang kualitatif. Additionally, the research environment is not expect control and simplified. So, dia bukan expected, not expected to control, not expected to simplified. Maksudnya, bertentangan dengan kuantitatif. Saya tadi nampak mula-mula unpractice opinion, mula dia listing lah. Tapi penerangan dia merujuk kepada teori building, kualitatif. Kemudian dia nak adalah satu kajian yang bukan control by simplified. Ternyata point dekat ontologi tu berat dekat kualitatif. Okay, epistemology undertaking, discuss nature of research, learn more to interpretism. Interpretism sama dengan constructism, elemen dalam kualitatif. Therefore, your roots of nation, life will... World experience that involve the social construct okay multiple practitioner to see the information Thus the research environment cannot be controlled as the human okay case ni eh, kita tengok semualah eh tapi inilah dia punya term dan keywords dia digunakan dalam penerangan believe that interest determine that the construct accordingly constructivism assumption has been identified a most appropriate research epistemology okay last kali axiology the research also validate developed framework of the effective The phenomena under this research is with the contact through the direct interaction. Okay, in the contact, the study lends toward the value-laden research. So, dia cerita lah dia punya ontologi, epistemologi dan azoologi. Kemudian kat bawah tu, in conclusion, philosophy research lends towards contactism of ontology stance, while epistemology perspective lends toward the interpretism. In a good environment study, the research required to research to understand, explore the explicit opinions, view and perceptions. Thus justify the research philosophy of the relevant environment. The philosophy position the research influence the selection of the appropriate research approach. The following section focus on the second layer to uh, to layer of the animal establish proper research approach of the research. Okay, lepas ni dia cerita research approach lah. Tapi sekarang ni dia boleh habis kat yang filosofi je. Ha, uh, so dia cerita filosofi tu berat dekat tiga ni lah. Ontologi, epistemologi dengan azio, azeology. Okay, ya, ada juga nanti you boleh baca juga philosophical review Nanti you boleh baca ni lah eh. Nanti saya dah, dah cerita dah dua. Macam mana nak cerita pasal falsafah boleh juga refer dekat next sense ni. Ha, ni. Research design. Nutitiani pun cerita tentang falsafah. Ha, yang ni untuk sesuai untuk untuk pembangunan uh, modul lah. So dia cerita kat sini. Okay. Alright. This section elaborate overall strategies and method. Macam tadi kita pakai overall structure kan Ni pakai sini overall strategy Boleh lah bila orang kata research design ni Ada yang kata overall structure Ada yang kata overall strategy uh, Method uh, Relate to data collection data analysis Okay This ensure the study to effectively Address the research problem with accepted agree Validity and reliability Okay To establish the cerita dulu Philosophical choice And the research approach The study move to determine research strategy Mula-mula kita kena buat dulu uh, philosophical, kemudian kita buat approach baru boleh tentukan research strategy. We respect the research purpose, they aim to develop model. So dia nak bangunkan modul dengan gunakan DDR to answer the objective listing, they study adopted mixed method approach. Okay, there are two main approach the research, namely inductive and deductive. Ini approach. Tadi dah cerita falsafah, ni cerita pula dia punya approach. Approach ada dua, inductive and deductive. Kalau untuk pengetahuan kita ada satu lagi kan, eh? abductive nama dia. Inductive approach start by collect data, analyze data and then generate theme. Okay, the inductive approach to involve collective qualitative data to generate meaning to subject behavior specific and hand context. Memandangkan dia pakai mixed method, jadi dia pakai dua-dua lah. Ada inductive dan deductive. Alternatively, deductive approach can approach to start to choosing the existing theory. Mulakan dengan tentukan teori. Kemudian developkan questionnaire and hypothesis. Sorry, develop question dengan hypothesis. Kemudian kita akan design ataupun testing that the theory dan come up that hypothesis. The aim of this approach to answer the research question by explaining the kaitkan dengan kajian dia. Sample the gain the result. The focus of the study is to develop and test module. So theory a collective qualitative data to explore the conceptual. So dijelaskan kat sini untuk part kuantitatif dia akan develop and test the module. Okay, untuk part kualitatif data dia akan explore the conceptual change that acute to among student. Jadi dia dah cerita dah secara ringkas macam mana berlakunya Mixed method kat sini, kat mana part kuanti, kat mana part kualitatif. Okay. Okay. Nurfana Ramli pun cerita benda yang sama. You boleh tengok. Cuma yang ni dia buat instrumen lah. So instrumen ni dia gunakan. Jadi you boleh tengokkan keadaan instrumen. Okay. Ni juga mixed method research daripada Hebar Nasim. Macam mana dia tulis dia punya filosofi. Kadang-kadang dia orang ni dah blend dengan approach sekali. Okay. Ha, kemudian yang ni penerangan oleh Haben Nasim lah. Okay. So kita masuk pendekatan penyelidikan. Okay. Sekejap eh. Okay. Uh, terdapat dua pendekatan yang berbeza untuk menjalankan penyelidikan iaitu pendekatan didaktif dan juga induktif. Namun yang terkini, Saunders et al. menambah satu lagi adalah abdaktif. Jadi kes-kes kat sini adalah kita tahu kenapa adaptif. Adaptif adalah gabungan antara didaktif dan adaptif. Okey, sebelum ni mungkin option yang ada bila dia buat mix method dia cakaplah dia gunakan kedua-duanya didaktif dan induktif. So kita lah dia guna didaktif, dia gunakan induktif. Kat mana yang digunakan didaktif dan induktif? Tetapi pada 2019, Saunders dah perkenalkan adaptif. Adaptif adalah kombinasi iaitu gabungan kedua-dua pendekatan didaktif dan induktif. Jadi orang guna mixed method sekarang dah boleh gunakan adaptif. Daripada menyebut didaktif dan induktif, kita boleh juga gunakan adaptif. Ha, eh? Okey, apa tu didaktif tu lebih detail lah. Eh? Sebab tu nak belajar keadaan pen... ni, bila saya ni, saya tak finalize lagi slide. Nanti bila kita dah cover sampai petang nanti baru saya susun Nanti saya akan bagi full slide Sebab saya nak kena tahu juga Based pada umumnya soalan Sebab hari ni tak ramai kan Tak ramai jadi soalan pun tak banyak Jadi saya nak cover yang benda yang penting dulu ha, Jadi kalau tanya saya Kalau saya skip research design ni Tak cover approach Tak cover filosofi Maksudnya saya dah loncat Jadi saya tak nak loncat Saya nak cover yang ni dulu Okay Jadi pendekatan didaktif adalah pendekatan penyelidikan Yang berkaitan dengan sangat kuat antara kesimpulan mestilah benar dan sah. Ingat tak tadi awal-awal pagi tadi saya sebut bahawa kuantitatif ni sangat penting kepada result akhir atau dapatan akhir. Sebab kita nak buat kesimpulan sama ada benar dan sah atau signifikan atau tidak. Orang kuantitatif nak tahu sebab tu orang kuantitatif ni kalau teori kata sekian, tiba-tiba dapatan kita tak dapat signifikan, kita susah hati. Ada orang susah hati, saya okey je. Tapi ada orang susah hati bahawa alamak dapatan ni bercanggah dengan teori. Walhal kajian kuantitatif sifat positivism tu ikut teori, ikut literature review, apa yang orang kata, apa kajian-kajian lepas punya finding, so menjurus kepada A, maka kita susunlah lah hipotesis kita kepada A. Tetapi bila dapat dapatan, bertentangan. Jadi bila buat pertentangan, mulalah kita kena buat justifikasi yang yang detail dekat bahagian perbincangan. Kenapa dapatan kita berbeza dengan dapatan orang lain sebelum ini. Ha, kan? Jadi didaktif bermula dengan bilih teori yang sesuai kemudian bangunkan hipotesis dan uji anda nampak membangunkan hipotesis ni bukanlah kata macam bangunkan orang kualitatif orang kualitatif nak bangunkan hipotesis kena buat interview you bangunkan hipotesis based pada literature je ha, jadi kat sini you develop hipotesis is not based pada research you bukan bangun based pada research finding but you bangunkan hipotesis based on the research finding previously iaitu literature bukan menjalankan penyelidikan sebenar kalau orang kualitatif dia nak bangunkan hipotesis kena buat penyelidikan sebenar. Dia kena buat interview, dia kena buat observation, bau dia kembangkan dengan statement atau dipanggil juga sebagai hypothesis development. Tapi untuk orang kuantitatif, hypothesis development bermaksud daripada literature review, dia bina hipotesis kemudian dia uji hipotesis tu. Okey, kaedah didaktif juga dikenali sebagai top down sebab mulakan dengan teori. kenal pasti teori Lepas tu testing teori, nak testing teori kita bangunkan hipotesis, kemudian kita analisis, kemudian dapat dapatan itu top down. Ha. Nanti kita belajar tentang lawan ni pula, bottom up. Bottom up tu kualitatif lah dekat inaktif. Okey, prinsip saintifik dari teori ke data menjelaskan hubungan pengaruh kuantitatif kebebasan penyidik sampel mencukupi untuk buat kesimpulan. Ha, itu untuk kuantitatif tadi, eh, menggunakan keadaan didaktif. Sebab tu tadi, keadaan kuantitatif saya cerita sikit lah orang kalau orang buat kuantitatif ni guna soal sidik contohnya bila dia prepare soal sidik dia jumpa pakar bila pakar kata soal sidik yang tak sesuai dah delete dah nampak didaktif dah bermula masih proses untuk pengesahan soal sidik kemudian soal sidik kita melalui proses iaitu ujian normaliti bila buat ujian normaliti pun ada item yang tak fit jadi kena delete lepas tu buat pula ujian chromebrush alpha untuk ujian reliability ada yang tak capai tak capai 0.7 ke delete Buat juga ujian normality tadi kan Mana sampel kita yang tak Orang jawab questionnaire kita main-main Dan buang sampel Jadi delete sampel Delete item ha, Itu yang melakukan deduktif. Tetapi sebaliknya induktif Orang interview ni Keyword dia adalah tak saturated Selagi tak saturated Sebab kita kena dapat saturated Selagi tak saturated You kena interview Maksudnya kena tambah lagi Itu beza dia Inductive kena tambah lagi orang interview Tetapi untuk orang kuantitatif Untuk dapatkan data yang fit Kerja dia delete item Ha, delete, sana tambah. Ha, jadi inductive berconsider kita selagi Tak saturated, kita boleh nambah lagi kita punya orang kata uh, Activity ataupun uh, uh, quantity untuk orang ataupun sample Ataupun participant yang untuk kita interview selagi tak dapat Apa yang dikatakan katakan selagi, uh, dinamakan sebagai saturated tu Saturated bahasa Melayu selagi uh, habis-habisan apa Sampai tepu, yes correct. Keyword dia is tepu. Okay yeah. Okey, pendekatan induktif, penakulan induktif berfungsi sebaliknya untuk mendorong sesuatu. Nampak? Mendorong. Bukan nak menyimpulkan kesimpulan. Dia nak mendorong sesuatu membuat kesimpulan dari satu atau lebih fakta. Ialah bila buat kualitatif menemukan macam-macam uh, -macam dapatan di mana kesimpulan menjelaskan fakta dan fakta untuk menyokong kesimpulan. Seterusnya, penyelidik akan merumuskan beberapa hipotesis formulasi. Nampak ni? dia akan merumus atau bina hipotesis sebagai formulasi hubungan yang boleh diuji yang akhir sekali membuat kesimpulan umum dan teori. Jadi dengan adanya dapatan yang terhasil daripada kualitatif, dia dapat merumuskan hipotesis atau formulasi kan. Kemudian dia boleh dia boleh bangunkan teori baru ataupun dia panggil estel. Kadang-kadang researcher ni kita tak boleh over sangat. Kita kata, oh saya menghasilkan teori baru. Kadang-kadang kita cakap mengembangkan pengetahuan. Tapi mengembangkan pengetahuan tu sebab kita ikut falsafah tadi, orang kualitatif adalah teori building. Orang yang bangunkan teori. Kalau orang kuantitatif, teori testing. Okey, kalau kuantitatif tadi didaktif adalah top down, kalau induktif adalah bottom up. Ha maksudnya bahawa kaedah dia bermula dengan bottom up. Apa apa bottom up dengan uh, top down tu jadi saya tunjuk satu gambar rajah perbezaan yang jelas supaya boleh bezakan masih bila jadi top down masih bila jadi bottom up saya terus pada gambar raja tu Yang ni Cuba awak tengok Kalau didaktif Kita guna cari teori Pilih teori Identify teori Sebab kita nak testing teori tu Itu adalah Part pertama Bila kita dah dapat teori Dah confirm teori ni Nak gunakan dalam kajian kita Kita pun dah keluarkan kerangka teori Kemudian kita nak test Test tu diwakili oleh hypothesis Kenapa kena ada hypothesis ni? Sebab kita nak jawab Objektif nombor satu Objektif nombor dua okay. Kemudian kita akan biasalah Kumpul data Lepas tu kita analisis Lepas tu dapatlah kita punya finding Dan finding kita kena cakap lah sama ada sokong hipotesis atau bercanggah dengan hipotesis Yang ini adalah top down Yang ini adalah Okay sorry Ini top down Cuba kita tengok pula bottom up Bottom up kalau kita tengok kat sini Dia mulakan bawah Nampak ni kalau dia punya arrow tu daripada atas turun ke bawah Tapi kalau inductive ni bottom up dia start dari bawah Jadi apa-apa dalam orang kualitatif ni dia start dengan dapatan apa-apa dengan dapatan. Sebab tu penting orang kualitatif ni proposal defend cepat-cepat. Sebab proses yang paling lama sekali adalah collect data dan juga nak analisis tu. Ha, jadi bukan apa. Lepas dapat dapatan tu lah baru dia dapat tentukan team. Orang kuantitatif awal-awal lagi dah tentukan boleh ubah. Masih buat hypothesis ni dah tahu dah. Independent variable, dependent variable. Tapi orang kualitatif tak tahu lagi dia punya team. Dia, dia orang tak panggil variable lah. Dia orang panggil team. Orang tak tahu lagi. Lepas dapat-dapatan, baru tahu tim atau pemuli ubah tu. Baru boleh keluarkan hipotesis. Nampak? Lepas dapat-dapatan, baru keluar hipotesis. Yang you all ni awal-awal lagi dah dapat teori hipotesis. Lepas dapat hipotesis, kat sini kita boleh confirmkan bahawa sebenarnya wujud satu perkembangan atau teori baru. Kat sinilah teori baru dah wujud. Yang ni orang kuantitatif guna. So dia bangunkan teori. Lepas tu bincangkan lagi beberapa kajian lepas yang guna teori tersebut. Kemudian dia dapat bina hipotesis daripada literature review. Lepas tu dia kumpul, dia analisis data, sokongan. Okey, dah selesai. Okey, telah topik tu dah semakin tepu. Okey, tak apa. Dia wujud. Masa lepas buat dapatan ni, orang kuantitatif tu sebenarnya dia kata dia dah tepu dah topik ni. Kerana dah wujud satu fenomena baru. Oh, ada fenomena baru. Okey, tak apa. Kalau ada wujud satu fenomena baru atau fenomena yang tidak jelas, kita buat balik kualitatif kualitatif buat lagi satu baru dengan kaedah baru temukan teori baru bila ada teori baru orang kuantitatif pun guna okey buatlah kajian ni dari setahun dua tahun dah berpuluh-puluh tahun orang masih lagi gunakan teori tu sampai tepu sampai tepu okey tak apa wujud satu fenomena baru pusing balik dekat kualitatif begitulah research circle berlaku sebenarnya kalau saya saya memang boleh cakap memang dia memula dengan kualitatif kalau research tak mula dengan kualitatif memang tak ada teori macam mana you nak buat research sebab you tak ada teori Teori kan tak ada. Oh teori tak ada tu lah. Kalau teori tak ada boleh je buat research. Kena buat kualitatif lah. Kalau you tak ada teori, kita boleh buat kuali, kualitatif dulu. Ha, cuma dalam research teori ni kena faham lah. Apa maksud teori? Teori ni adalah asas asas ilmu. Tak semestinya teori ni kena depan teori. Macam kajian saya, kajian doktorik saya, saya gunakan prinsip. Sebab dalam bidang saya, saya tak pakai, kita orang tak pakai teori, kita orang akan pakai prinsip. Jadi teori ni asas ilmu, prinsip pun asas ilmu. Ada orang tak pakai teori, dia pakai model. Tak kisahlah teori pun asas ilmu Model pun asas ilmu Prinsip pun asas ilmu ha, Itu kena faham satu lah Kadang-kadang bila sebut teori ni kata saya tak jumpa teori Tak jumpa teori Ya betul dalam bidang kajian you Teori you tu diwakilkan oleh prinsip Jadi pakailah prinsip Eh boleh ke pakai prinsip Orang kata kena pakai teori ha, Saya dengar orang kata Orang kata kan Jadi you kena jelas dulu Apa maksud teori Kenapa dalam research perlu teori Wajib ke teori tu kena Wajib ke teori kena pakai teori Dia ha, kata oh, kita wajib kena ada teori tapi teori boleh diwakili sama ada nak pakai teori, boleh pakai model, boleh pakai prinsip, boleh pakai mekanisme, boleh pakai fundamental, ha, eh, boleh pakai semua tu. Okey, kita cerita sikit abductif sebab abductif adalah gabungan. Lah. Jadi abductif adalah uh, antara yang kat sini adalah dia sebut sebagai, ini Tapi kita go through satu-satulah. Pertimbangan bermula dengan satu set penambah permatian yang tidak lengkap. Maksudnya, maksudnya bila gunakan kuantitatif atau kualitatif bergantung pada soal sidik saja dia jadi macam uh, tak berapa solid. Bergantung pada interview saja tak berapa solid. Jadi ada kekurangan lah. So bila ada kekurangan dalam satu method, satu kekurangan dalam uh, dalam instrumen kuali atau instrumen kuanti, jadi dia memerlukan satu gabungan untuk menjadi lebih solid lah. And, jadi mengambil satu peristiwa yang telah berlaku, menerangkan dengan alasan yang paling mudah dan paling mungkin juga disebut sebagai satu penjelasan terbaik. Dalam memberi penjelasan yang terbaik, Kedai abduktif Ali Magos kerana dia menggunakan dua-dua pendekatan induktif dan juga deduktif iaitu menggunakan kualitatif dan kuantitatif. Bila kita gunakan penyelidikan kuali dan kuantitatif bersama-sama, dia dapat memberikan penjelasan yang terbaik. Itu term dia. Kalau nak dapatkan penjelasan, saya nak dapatkan penjelasan yang terperinci, yang mendalam, ha, itu kualitatif. Saya nak dapatkan satu penjelasan yang structured, Ha, nak nak tahukan cause and effects. Ha, itu adalah kuantitatif. Saya nak dapatkan penjelasan yang betul-betul terbaik. Ha, itu sebab buat mixed method lah. Sebab you nak buat penjelasan yang terbaik. Okey, Adaptif merangkumi didaktif dan indaktif tetapi dia menerima data dari pelbagai sumber yang lebih luas. Supaya data jadi lebih luas, lebih berinformasi, bukti yang lebih kukuh dan pengalaman peribadi. Ambil contoh eh. Contoh kat sini. Lelaki telah meninggalkan bandar. Okey, Lelaki itu telah meninggalkan bandar sebaik saja pembunuhan itu dilakukan. Ah okey itu senang dimungkinkan. Okey dari segi teori pembunuh sering meninggalkan tempat mereka melakukan jenayah. Nampak? Hasil kajian bila kita buat kajian kualitatif kita observe namanya observation. Bila kita observe, bila kita kita menjalankan kajian interview, bila kita buat interview, bila kita buat pemerhatian confirm bahawa yang pembunuh lelaki yang membunuh tu dah keluar dari bandar ni. Tu dapatan dalam bentuk kualitatif. Tetapi dari sudut teori, betul. Dalam kuanti lah. Kalau sudut teori, kuanti. Dari sudut teori, pembunuh sering meninggalkan tempat mereka melakukan jenayah. Jadi bila ada dua ni, berdasarkan kuantitatif, merujuk teori dan secara kualitatif dengan observation dan pemah pemahatian dan juga interview mengesahkan bahawa eh, teknik uh, lelaki, eh, sorry, te berdasarkan kualitatif dan kuantitatif iaitu induktif dan deduktif bersama-sama mengesahkan satu dapatan yang lebih terbaik. Sebab kita ambil, okay, betul, kita dah buat dah observation. Kita dah buat interview dah. kita dah tengok dah pengalaman-pengalaman lepas. Memang orang pembunuh ni dah meninggalkan bandar ni selepas dia berbunuh. So kita pun based pada kuantitatif, based pada teori, ya. Yeah. Pada teori pun memang ada satu teori X ni menyebut bahawa pembunuh akan meninggalkan tempat mereka melakukan pembunuhan. Jadi dapatan kita lebih solid lah sebab kita ambil dua pendekatan iaitu pendekatan based pada teori itu sendiri. Teo kita refer teori tu positivism dan didaktif. Dan bila kita buat kajian, menemukan dapatan, bila menemukan dapatan, kita menemukan dapatan menggunakan instrumen observation, teks dan juga interview, menemukan bahawa lelaki tu memang dah meninggalkan bandar. Jadi gabungan kedua tu dan nama dia adalah penjelasan terbaik ataupun penjelasan cerdas. itu ha, nama dia. Ni, penjelasan terbaik atau penjelasan cerdas. Ha, kan? Bila menggabungkan kuali dan kuanti atau induktif dan didaktif. Okay. So kita masuk abductive tadi. Okay, ni ni abductive tadi. Okay, ni secara ringkas lah, pendekatan. ini didaktif. Jadi kita gunakan didaktif atau kuantitatif mengecilkan pilihan sedia ada. Kemudian selalu benar dari general rule kepada specific conclusion. Kemudian kita akan buat induktif, menjeneralisasikan idea yang ada, mungkin benar, okay, specific observation kepada general conclusion, kepada pemerhatian yang tidak lengkap ataupun ramalan terbaik, mewujudkan ruang untuk penjanaan idea baru atau penjelasan terbaik tadi incomplete sesuatu kekurangan dalam observation tu dapat ditampung dalam konsep uh, kuanti, apa uh, deduktif sebab observation ni induktif kan dengan ada dia ditampung oleh uh, satu kaedah uh, deduktif dalam kuanti akan menjadikan best prediction ataupun tadi yang cerdas tadi tu ha uh, ini ni konsep perbezaan dan menjelaskan masih bila kita gunakan deduktif masih bila guna induktif dan juga abduktif. Okey, contoh penulisan penyelidikan uh, ni contoh penulisan approach. Ha uh, okey, macam saya saya tulis dengan menggunakan kedudukan positivism. Dia sebenarnya kalau nak cerita pasal research ni dia kena saling berkait. Sebab saya buat habis tentukan saya pakai positivism, kajian ini cenderung memberi tumpuan kepada ujian teori yang mengambil pendekatan deduktif. Uh, contoh. Okey, dalam positivism kebanyakan kajian menggunakan testing teori dan juga menggunakan pendekatan didaktif. Memandangkan terdapat beberapa teori yang terbukti berkenaan dengan amalan pengurusan dan literatur yang mencukupi untuk memaklumkan penyelidikan tentang pembangunan rangka kerja penyelidikan dan hipotesis, pendekatan didaktif digunakan untuk menjalankan kajian ini. Secara khusus, penyelidikan ini menggunakan teori sedia ada untuk merumuskan hubungan hipotesis, mengumpulkan data kuantitatif dari sampel karya dengan menggunakan teknik analisis statistik untuk di, yang sesuai untuk menguji hipotesis. Pusat ujian empirikal dijangka menjadi objektif dan kurang terbuka pada berat sebelah dan boleh diselaraskan dalam konteks yang berbeza. Ha, jadi nak menggambarkan saya tadi falsafah guna positivism dan untuk approach guna didak didaktif. Ha, ini reason kenapa digunakan didak didaktif. Okey, ha, ini contoh Suria Musa ni. Suria Musa ni buat framework intra organization knowledge sharing dekat BIM Widit the Malaysia Construction Industry dia kata this study explore investigate the current knowledge sharing approach and the best benefit and challenge in implementing BIM in Malaysia after consider the nature of the research problem the research land toward the interpretism paradigm Jadi dia pakai interpretism the data is the study to lens to the towards qualitative iaitu subjektif rather than quantitative ni rather kan A semi-structured case study interview has been used to research strategy. Maksudnya dia gunakan research strategy adalah case, case study. Okay, the research associate the qualitative research and does not involve any testing theory. Maksudnya dia tak testing theory, tak test hypothesis. Dia nak beritahu betul dia dia tak buat kuantitatif. Consequently, inductive approach which align with the qualitative research method I be used to research approach. However, ada nah, dah however tu. However, the research begin the research by deducing from the so dia ada buat deductive. Walaupun orang kata dia ni memang memang dari segi pengumpulan data pemilihan dia lebih pada kualitatif, tetapi dia ada buat deductive. Deductive literature. Okay. However, dia bermula, bermula dalam penyelidikan memulakan deducing from the literature to obtain some understanding concept related the content of study. According the Saunders at all 2011 using both approach. Base, very easy Maksudnya dia gunakan inductive dan juga deductive Very easy to estimate logical And correct result But necessary to research to combine the right piece Of this approach In conclusion, the research adopted both So dalam kes ni dia pakai dua-dua Dia pakai deductive kerana dia gunakan deductive Dalam context literature Dan dia akan gunakan inductive dalam nak buat interview Dekat kes tadi, -tadi. Ha, Jadi dia gunakan dua lah digunakan didaktif dalam konteks conducted literature review dan dalam nak collect data digunakan instrumen interview iaitu interview case tadi so digunakan dalam konteks inductive so dia guna duduk yang ni digunakan both lah dia guna induktif dan guna didak didaktif jadi apa-apa pun memang mungkin bagi saya sekarang ni objektif nombor satu dia berkaitan dengan literature review dia refer uh, analisis based pada literature jadi jadikan objektif jadi sebab tu digunakan boats lah. Ada setengah orang memang dia, dia tak sebut pun yang yang conduct literature review ni sebagai didaktif. Sebab dia tak jadikan sebagai objektif kajian. Jadi once kalau dia objektif nombor satu, a review. Ha, kata di objektif nombor satu, a review. Ha, jadi kat situ memang kena mulakan dengan didaktif LR. Jadi you masukkan bots kat sini lah. Okay ni sekarang ni kita nak masuk Pemilihan metodologi Sekarang ni kita dah masuk Fasa ketiga nak Pilih metodologi Apa nak guna Okay ada soalan setakat ni Peningkatan kuantitatif Yang mana lebih baik ha, Tak boleh cakap lebih baik Kita kena cakap Dalam kes ni tak cakap Yang mana yang baik Kalau terbaik Dia kena buat pragmatism lah Kena buat mixed method kan Tapi dalam kes ni uh, Yang mana yang paling sesuai So mungkin dekat Interpretism Sorry interpretism lah Positivism Kebanyakan dalam kajian kuantitatif Menggunakan positivism sebab kita dah ada teori dan kita kena ada hipotesis untuk diuji. Jadi menggunakan falsafah positivism paling sesuai. Bukan nak kata paling baik lah. Yang sesuai dalam konteks bila kita nak guna tinjauan. Contoh eh, bila you nak guna survey. Eh, bila nak guna survey plus you memang ada teori dan hipotesis untuk diuji. Jadi positivism paling sesuai. Okay. Okay, ya, macam soalan tadi lah. Soalan atas tu macam Nur Zaini tanya soalan tu betul. Dia nak, dia nak, tanya dalam falsafah pendidikan macam mana nak tahu falsafah mana yang sesuai. Jadi jawapan tu paling sesuai. Mana yang paling sesuai. Mana yang lebih baik. Yang paling baik adalah gunakan mix method dengan multi method lah. Ha, tu cerita. Bila you cakap terbaik je. Orang tak cerita kuanti kuali. Orang cerita mix method atau multi methods. Okay ada soalan lain? Sebelum kita masuk pemilihan metodologi ni, ada soalan lain nak tanya? Okay, kita ada setengah jam lagi jadi kita boleh cover lagi lah eh. Kita boleh cover. Okay. Sekejap eh, bagi saya seminit sekejap. Okay. Okay, minta maaf eh. Ya, kita sambung balik. Uh, okay, dah selesai dah. Saya bukan apa, saya wakilkan wife saya masuk meeting tu. Uh, dah dah selesai dah. Okay, kita boleh sambung. Okay, kita boleh sambung untuk pemilihan metodologi. Setakat ni ada soalan lagi sebelum saya sambung. Tak ada eh. Dekat bahagian chat tak ada soalan. Kalau ada soalan, tanya je. Jangan segan-segan. Jangan rasa, rasa malu ke. Ada rasa macam soalan. Eh, soalan basic sangat. Tak apa, tanya je. Sebab apa-apa pun kalau saya conduct kursus, kalau saya sebenarnya acuan untuk saya cover, lepas ni nak cover apa, lepas ni nak cover apa, adalah dia bergantung pada soalan juga. Jadi kalau mana kat soalan tu saya tahu, okay, you nak tahu lebih benda ni, jadi saya tekan lebih sikit kat perkara tu. Nah, kalau nak bincangkan ni, kalau slide saya kat sini ada 336 ni, kita baru dekat 80 ni. Nak cover semua memang impossible lah sampai pukul 5 petang. Tapi you kena tekankan apa yang penting supaya saya boleh zoom yang mana yang, lebih yang lebih penting. Okay. Okey, tak apa pelan-pelan eh. apa-apa nanti you tanya je. Ha, kalau rasa tak faham tu tanya. Okey. Alright, kita nak masuk yang part yang seterusnya kan. Eh? Biasalah kalau orang cerita pasal uh, research methodology ni orang terus cerita yang ni. Terus cerita yang bahagian pemilihan methodology ni. Cuma kita kat sini dapat asas lah. Kita dah mulakan apa tu research design. Jadi kita pun dah belajar tadi apa tu falsafah. Apa tu approach. Tadi saya conclude eh. Tadi falsafah kita dah cover at least lima. Iaitu falsafah pertama adalah kita cover tadi adalah bersifat uh, apa ni positivism, critical realism, interpretism, pasca modernism dengan pragmatism. Kemudian kita selit-selit tadi dalam falsafah kena tahu tiga perkara iaitu ontologi. Ontologi berkaitan dengan sejauh mana darjah realiti pengetahuan tu. Kemudian macam mana kita nak buat proses penyelidikan namanya epistemologi. Lepas tu dapat nilai ataupun orang kata sumbangan kajian tu dekat oziologi. Kemudian tadi kita cover approach. Yang approach tadi kita cover ada tiga iaitu uh, didaktif, Kemudian induktif, kemudian deduktif. Tadi pun kita faham konsep top down dengan bottom up. So masih bila yang consider macam top top down dengan bottom up menguatkan kita bahawa orang yang nak buat kuantitatif kena cari teori sebab kena testing. Lepas dapat dapat tentukan teori, kena bincang kajian-kajian lepas untuk dibangunkan hypothesis. sebab kena buat hypothesis testing. Tapi bagi orang kualitatif, apa-apa pun jangan pening, you tak ada framework, you tak ada variable, you tak ada kerangka, you tak ada kerangka, you tak ada variable. You tak boleh nak buat selagi you tak buat dapatan. Kenapa kena buat dapatan dulu? Sebab you jenis bottom up. Bila dapat dapatan, baru dapatkan team. Bila dapatkan team, baru boleh hypothesize. Dapat hypothesize, baru boleh kita boleh jawab kita dapatkan kita dah dapatan. Jadi bila you faham tentang ontologi, epistemologi, bila you faham tentang azologi, bila you faham tentang top down dengan bottom up, So kita pun faham approach tadi apa yang dikatakan induktif, apa yang dikatakan dengan deduktif, apa yang dikatakan abduktif, baru you faham. Oh masih bila nak pakai mixed method nanti. Okay, itu asas. Kalau you dah faham pasal falsafah, bila you dah faham tentang pendekatan yang maksudnya falsafah penyelidikan tanda right. Uh, pendekatan penyelidikan tanda right. Baru boleh faham tentang pemilihan metodologi. Nah, uh, kalau tidak, kalau tak faham dua tadi, maksudnya kita ada kita tak cukup ada asas yang baiklah. Okey. Kalau kajian saya buat metodologi chapter tiga macam mana saya nak kaitkan dengan literatur diri macam tu. Please check. Kan tadi Rosli Kamis saya kat tadi awal-awal tadi saya buat perbandingan. Kan kita ni sebenarnya okay kena kena listkan apa itu metodologi kuantitatif. Sebab tu saya kena cover. Okey. So soalan Rosli Kamis nanti ni Nanti saya akan cover nanti, nanti Kejap lagi Lebih detail Kalau saya cover sekarang ni Nanti sama macam nanti Maksudnya you kena detailkan Apa komponen kuantitatif Apa komponen kualitatif Jadi Biar orang baca Tesis kualitatif kita Nampak item-item Dalam kuantitatif Atau kualitatif ha, Kalau kuali-kuali lah Kalau kuanti-kuanti Itu sangat penting Kalau mix ada masalah lah Okay Dalam kajian Ada yang tanya Saya buat mixed method. Start dengan kualitatif interview Okay betul Lepas tu you sokong Dengan kuantitatif Buat validation ini step potential supervisor saya saja kena lain. Okey, okey. Filosofi saya sesuai dengan pragmatism betul. Okey. Cuma saya dekat sini. Ah ini saya ceritalah. Saya ni memang saya mengajar method daripada student diploma, student degree, master dengan PhD. Kadang-kadang nak faham dia orang ni parametrism. Budak diploma pun nak tahu mixed method. Jadi apa pendekatan saya bawa adalah kita kena faham betul-betul apa itu kuantitatif. Kena faham betul-betul apa itu kualitatif. Kena belajar. Sebab tu orang nak belajar mixed method ni, you kena faham, you kena pergi kelas kuantitatif kena kenal apa tu secondary data, apa tu kelas, apa kena pelajar pelajar primary data, apa yang dikatakan sebagai testing teori, apa yang dikatakan kena buat hypothesis testing, kenapa positivism tadi kena ada teori testing, hypothesis testing. Katakan you buat kuantitatif, tapi tak ada tak ada hypothesis. Ah ha, itu macam mana? Macam mana? Sebenarnya, sebenarnya you tak jatuh pun mixed method. Kualitatif boleh pakai validation. Selagi validation tu descriptive. Eh, deskriptif kualitatif. Ha, ini ni nak undur balik ni. Ni nak undur balik. Ha, Creswell cakap, Creswell cakap dalam kualitatif termasuk deskriptif. Ha, kalau ada kat depan ni, kalau tersilap tadi, mana dia saya jumpa? Ada. Maksudnya, exploratory, explanatory, deskriptif. Kalau you buat deskriptif, ha, contohlah, nanti you carilah eh. Dalam deskriptif ni, memang ada untuk kualitatif. Jadi kalau you kata Oh saya guna uh, Mixed method Apa bukti mixed method? Saya pakai kuantitatif Yelah kuantitatif Jangan cakap kuantitatif You pakai apa? Saya pakai validation Ada set questionnaire Oh questionnaire Orang kualitatif Boleh pakai questionnaire Apa yang you kata Dah masuk dekat kuantitatif? Ha, faham tak? Nur Zaini Kalau contohlah Ramai juga ni Saya perasan juga Cuma saya tak nak Dah dapat PhD Dah viva dah lulus Takkan kita nak kacau orang Jadi kalau consider dia oh, Okay sebab ha, tu relax. Kita kena faham dulu. And you kena faham simple je. Dalam research, harmoni tau. Relax je. Nak, saya nak buat interview, saya nak buat kualitatif. Ha, tak ada masalah. Buatlah interview, observation, nak buat suasi Okay, saya tak ada. Ha, nak buat suasi date, buat. Eh. Tapi tu lah suasi saya, hypothesis. Ha? Ha, tu tak boleh lah tu. Kalau you nak buat suasi date, tapi you gunakan hypothesis testing, dah, dah masuk lah. Mixed method. Kalau macam orang kuanti kan, saya nak buat interview. Okay lah, tak apa interview. Eh, tengok soalan. Ha, ini tak boleh soalan ni. Sebab soalan ni akan memberi satu jawapan yang yang luas dan terperinci. You tanya A, jawapan dia akan bunyi lain. You akan interview B, akan cari yang lain, dapat dapatan lain. You akan interview C, akan dapat tentu dapatan yang lain. Itu tugas orang kualitatif memang nak dapatkan satu enrichment. Enrichment data. Nak dapatkan data yang luas, yang kaya. Jadi you sekarang ni dah lepas border. Kalau you punya soalan interview tu dah lepas border, baru jatuh dekat mismatch method. Kalau setakat soalan macam tanya, Abel dah makan ke belum? Interview kat ya, kedai makan abang tu tanya. Itu uh, itu dalam bentuk structured. Itu tak jatuh kualitatif. Kalau jawapan dia beri tu straight forward. Dan jawapan yang orang lain jawab pun lebih kurang sama je semua. And, tak, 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 tak. Orang kata tak memperkayakan, terperincikan, berbeza-beza. Variance yang selalu tinggi. Bermaksud, you tak berlaku lagi uh, mixed method. Maksud kalau orang kualitatif, eh macam itulah kalau saya ni betul-betul orang kuali kan. Eh, tak, kau belum sampai lagi kat kuali. Kalau kuali tak tanya soalan simple macam ni. Kalau orang kuali kena tanya soalan penerokaan. Kena tanya soalan penjelasan yang terperinci, yang mendalam. Kita orang buat kualitatif. Interview sampai saturated tau. Oh, nak, lagi nak interview, interview, interview. Kau setakat tanya soalan simple ni, dapat jawapan macam ni. Ini namanya structured interview. Structured interview ada dua version. Dia sama structured ataupun secara mendalam. So dalam kes ni biasa. So biasa ni masih lagi peringkat kuantitatif. Kau tak boleh masuk pun kualitatif. Saya jenis orang yang kuantitatif ni orang. Betul-betul pure kuantitatif. Contoh. Oh, saya buat mismatted. Ya ke mismatted? Kau buat apa ni? Oh, saya buat soal Okay. Lepas tu, kau ada tak kau sahkan soal sidik. Kau jumpa pakarkan soal sidik? Kau buat testing curing Kau ada tak buat hipotesis? Dalam kuantitatif buat ujian normaliti? Aku tak buat lah benda tu. Ha, jadi, kem salam. Kau tak masuk pun kuantitatif. Jadi, kau kualitatif lagi. Jadi, itu yang saya ajar kat student saya pegang kuat-kuat ni, pegang kuat-kuat. Aku kuanti, aku kuali. Bila nak jadi mixed method? Bau jelas. Masih bila engkau buat mixed method? Ha, sebab apa aku pakai method engkau? Kenapa? Saya pakai case study, eh. Saya pakai case study. Case study tu kuali. So, macam mana kau kata mixed method? Saya pakai eksperimen. Okeylah. Dua method. Method pertama case study, method kedua eksperimen. Eksperimen kuanti kan. Bau jadi mixed method. Oh, you pakai apa? Saya dalam kuali saya pakai etnografi. Oh, etnografi. So, macam mana jadi mimik Sebab saya pakai juga survey. Survey dalam, uh, survey tu maksudnya strategi penyelidikan. Maksudnya, strategi penyelidikan, macam tu kan, eh? nak faham dari segi kebarang kalian. Eh? Dalam kuantitatif ada dua je. Survey dan eksperimen. Survey dan eksperimen. Dua je, dua je. Orang kuanti ada dua je. Survey dan eksperimen. Dalam kualitatif ada banyak. Ada 24. Dalam kuali tadi 24. Action, research, case study, uh, grounded theory, phenomenology, ethnography, uh, apa lagi, narrative inquiry, uh, achieve research. Ada banyak. Jadi bila kata mixed method, dia kena ada satu method dalam kuanti, satu method dalam kuali. Jadi saya nak guna macam mana? Saya ambil salah satu method dalam kuanti. Saya guna eksperimen. Kemudian saya pakai satu method. Saya pakai action research. Jadilah mixed method. Saya pakai uh, survey saya pakai grounded theory. Jadilah mixed method. Oh, saya pakai case study. Saya jadi mixed method. Celah mana jadi mixed method tu? Kau pakai case study saja. Saya pakai questionnaire. Case, case study memang boleh pakai questionnaire. Uh, ah, jadi tak. Kalau kau nak jadi mixed method, kau kena pakai survey. Sebab survey dengan questionnaire bunyi macam sama. Saya sebenarnya saya menggunakan survey. Bahasa Melayu saya menggunakan keedah tinjauan. Dengan menggunakan soal sidik. Jadi soal sidik tu adalah komponen dalam sebe. Bila kata sebe, kita kena belajar apa itu syarat-syarat sebe. Syarat sebe yang pertama adalah kenal pasti teori. Kerana teori harus diuji. Kita tanya orang yang buat kuali jadi, kau dah ada teori tak? Kau nak buat kuanti? Aku tak pakai teori, tak testing teori. Habis tu macam mana kau kata mixed method? Ha, jadi dia kata dia, dia guna mixed method, guna survey. Tapi tak fulfill syarat-syarat survey. Ha, sama juga macam orang kuanti nak masuk kuali. Oh, aku pakai interview. Eh, macam mana kau buat soalan interview? Soalan macam ni. Macam mana kau dah buat? Kau ada tak protokol dia? Aku tak adalah buat protokol. Habis tu macam mana kau kata kau boleh buat mixed method eh? Kalau kau masuk masuk dunia kuali, kena buatlah betul-betul kuali. Ha, kita pun dah. Ha, kan? Ha, macam Jadi jadi kat sini lah yang berlaku sebenarnya. Kalau saya, saya selalu pesan kat student saya, relax. Jangan fikirkan mixed method dan multi method. Betul-betul faham dulu. Kalau nak buat kuali, kuali je. Kalau nak buat kuanti, kuanti je. Ha, contoh tadi kita dah cerita. Tiba-tiba nak rasa kita punya kualitatif tak boleh lah. Ha, dia kata, tak boleh lah. Kita tak betul-betul cerdas. Tak boleh tak boleh menggambarkan terbaik. Ha, jadi nak pergi max method lah ni kan. Ah ha, kita pergi max method. Masa kita dah tapau habis kuali tu. Tak, tak boleh pi dah. Tak boleh pi dah. dah kuali tu. Nak tak nak kita kena buat masuk juga. Buat eksperimen kuasai contohnya. Kita kena test juga ni. Kena buat kuasai. Ha, kena mix method lagi tu ni. Ha, kena mix method. Baru jatuh mix method. Sekarang ni tengok budak-budak, budak-budak macam Kadang tengok orang ni kata terus pergi mix method. Bangga cakap saya guna mix method. Uish, jangan buat macam tu. Kena panel, contoh kena panel macam saya orang method. Eh, saya buat mix method. Okay, saya pun tanya. Okay, apa definisi mix method? Apa kau nak membezakan dia sifat kuanti, dia sifat kuali? Tanya soalan tu dulu. So macam mana yang you kata dia adalah different method Dia bukan different technique Apa strategi penyelidikan yang you guna ha, Dah tak boleh jawab pun Bo, soalan basic tak boleh jawab Macam mana you kata you sebenarnya buat mixed method Ramai yang kata okey menunjuk crashware Bila ada data soal sidik dan interview Boleh dikatakan sebagai mixed method saya tak salahkan Creswell. You tak baca sampai habis muka surat pertama dia sampai muka surat belakang. You baca bahagian tu je. Ha Creswell ni memang dia pusing-pusing juga. You kena baca sampai habis baru you faham apa masuk Creswell. Jadi ramai yang ambil mudah, ada interview ada soal sidik terus jump tu uh, mix, mix method. Bukanlah saya jenis orang yang oh salah. Tak. Memang dalam buku ni kadang-kadang saya tak boleh nak salah. Oh dalam buku kata ada ada interview, ada soal sidik ni mix method. Tak apa, saya saya beritahu. Tak apa kalau you nak pakai Miss method nak cakap macam tu, pakailah. Tapi saya orang method, saya kena cakap jujur. You kena belajar kuantitatif tu apa, kualitatif tu apa. Lepas you faham, baru you boleh differentiate apa itu Miss Method. Tapi you baca satu line je, kau tengok ni satu line ni. Ha, contoh kan ramai netizen sekarang ni kan. Kau tengok line ni. Oh, ada orang kata Miss Method ada soal sidik interview. Miss Method lah you nak bahas dengan orang yang belajar apa itu kuantitatif daripada A sampai Z. Dia belajar kualitatif A sampai Z. Dia boleh kupas satu persatu. You pakai tiga statement tu nak lawan orang boleh belajar satu persatu item. Ha, itu cerita dia. Sebab tu saya kata, ha, terpulang lah kalau you nak pegang tiga patah perkataan tu, proceed. Saya ni belajar kuali daripada A sampai Z, belajar kuanti A sampai Z. Saya boleh cerita perbezaan itu. Tapi kalau kata you nak ambil juga tiga ayat tu silakan lah. Sebab ramai je orang boleh grad pakai tiga ayat tu. Rezeki sebab you punya panel you tak jumpa dengan orang method. Sebab tu ramai orang masa Viva ni tak berani panggil penilaian orang method. Sebab kalau panggil orang method macam saya, saya tak adalah rekod memfilekan orang. Tapi wajarlah saya kena tanya. Biar dalam tu menangis pun tak apa. saya ha, konsep saya biar menangis. Nak lulus je, kan? Saya kena tanya, you nak lulus kan? Nak. Tapi you nak belajar tak? Nak. Kalau nak belajar, jom kita belajar. Saya you nak lulus saya boleh bagi lulus. Tapi you nak belajar tak? Nak, nak belajar saya kita kongsi kita tanya. Ha, jadi kita tanyalah, tanya dia tak boleh jawab, tak leh tak tahu. Okey, saya jerangkan. Maksud dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Tahu tak kenapa kena buat macam ni sebab maksud dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Ha, tu konsep dia. Saya dalam konsep dia kalau saya kat Viber, biarlah orang nak katakan saya apa Viber tu jadi lama, tapi rasa konsep inilah peluang saya nak tunjuk kat dia. Lepas ni dia pegang title doktor. So dia pegang, dia kata dia expert kuantitatif Tapi asas kuantitatif tak tahu Inilah sedikit sebanyak platform kita nak tegur dia Nak beritahu Kau nak lulus, kau nak dapat PhD Boleh dapat kejap lagi Sekejap lagi, tak lama lagi kau lulus Dengan pembentulan 6 bulan, 3 bulan boleh dapat Tapi sebelum tu, nak bagi teguran kat dia Apa yang patut dia buat lebih baik ha, Jadi, janganlah konsep-konsep kevival itu Masih nak ya, ya, tidak, tak boleh lah ha, kan? Jadi konsep dia bukanlah orang kata macam Oh, consider macam Saya dengan negara tanya soalan macam kita faham kan dalam keluarga kan Kalau konsep abang kita, kakak kita tak bertegur Kau okey jalan je Kita lebih appreciate teguran mak ayah kita Teguran adik-beradik kita supaya Oh aku ada buat silap ni Jadi itu konsep saya juga Konsep dekat bayar bas Saya anggap saya jadi abang lah Jadi pakcik lah So kalau once you ada buat kekurangan Kita kena tegur Dan itu juga adab dalam ilmu kan Kalau you ada ilmu tu Dalam consider humble Atau dalam keadaan persekitaran yang sesuai kita kita tegur cara baik macam mana benda tu tak disampaikan. Tapi kalau kita mensembunyikan ilmu tu tak senang duduk. Kita tahu benda tu tapi kita diam, kita berdiam diri. Jadi maksudnya tak tak patut juga macam tu. Jadi saya ambil konsep yang itulah. Ha, mungkin ada orang yang suka, ada orang yang tak suka. You belajar ni tau. Kita konsep kita ni kongsi ilmu. Kalau saya kata saya nak sedapkan hati you all, ha, sebenarnya buat metodologi ni senang je. Tak payahlah ikut orang-orang tu. Tak payahlah detail-detail. Tak payah pening-pening. Sebab yang paling penting you boleh submit tesis. Yang senang ni. You nak pakai interview ke? Nak pakai soal sidik ke? Kalau dah ada interview soal sidik tu mixed method lah. Kalau mixed method, kalau guna mixed method level PhD. Kalau level PhD senang dapat grade. Jangan tak payah fikirkan benda-benda tu. Tak payah baca buku sangat pun. Saya boleh cakap macam tu. Tapi saya tak jujur dengan diri saya lah. consider dia macam saya macam nak nak sedapkan hati you pergi kursus ni senang lega aku apa aku buat ni betul so selama ni kalau kalau you pergi kursus untuk macam tu saya rasa kurang tepat lah sebab you join kursus hari ni okey you nak tahu lebih lanjut apa yang dikatakan sebagai research methodology? Betul tak macam tadi? Betul tak research design ni nak pakai positivism? Betul tak saya nak pakai mixed method nak pakai pragmatism? Ha kan? Ha jadi kita dah buat sikit perkonsian. Bagaimana dengan penggunaan perisian? Penggunaan perisian tu namanya tools. Ha ingat alat. Perisian itu adalah alat. Saya nak pakai fuzzy Delphi, ha, contoh. Fuzzy Delphi jatuh kat method. Ha, tapi dia, dia method dengan, nak pergi pada tools lah. Ha. Tools adalah macam Fazil Dhafi pakai SL lah. Jadi SL tu tools. Okay. Atelisti tu tools. Envivo tu tools. SPSS tu tools. Ada orang panggil techniques. Ha, dia sepatutnya dalam engineering panggil tool and techniques. So dia kat sini. Tak kisahlah saya nak pakai kualitatif. Saya nak pakai manual pun tak ada masalah Surita. Saya tak pakai atelisti. Saya tak pakai Envivo. Saya pakai manual. Tapi ada pro and con. Ha, kalau gunakan Atlas T dengan Nvivo, grafik dia cantik, dia cepat, dia boleh mapping, dia boleh strategize, dia visual cantik, tu je lah. Tapi kalau orang belajar Atlas T, ni pandangan saya. Kalau saya, kalau orang kualitatif, kalau saya nasihat kat student saya, pergi kelas belajar kualitatif manual dahulu. Belajar manual. Orang nak shortcut, orang nak cepat. Sekarang tu pulang lah. Kalau siapa nak cepat, pergi. You ni nak jadi pesarah. Kalau nak jadi pencerah ni asas saya. Kalau nak jadi student saya ni asas saya. Saya kalau tanya saya kat Viva pun orang kualiti saya tak tanya advance, eh, saya tak tanya atlas TI tu tak tanya. Saya tanya soalan asas je. Jadi you dapatkan fundamental asas dulu apa itu analisis kualitatif. Satu tempat je boleh dapat iaitu belajar manual. Bila you dah belajar manual, you asas you dah kuat, bila you dah pegang fundamental dah kuat, nak pakai NBVO ke, nak pakai atlas TI ke tak ada masalah. Malah dia akan bersyukur. Nasib baik aku belajar manual. So bila aku nak guna Atlas TI ni, dua kali tiga kali faham. Itu ha, tu contoh dia. Bagi saya tak ada masalah. PhD nak pakai Atlas TI ke tak nak pakai Atlas TI pun tak ada masalah. Yang paling penting kena ada kena analisis induktif. Pakai NVivo pun analisis induktif, pakai Atlas TI pun indas, inda, apa analisis induktif, pakai manual pun analisis induktif. Tapi kalau tanya saya, saya tidak menghalang, saya menggalakkan. Jadi student saya saya cakap macam ni. Belajar manual, lepas tu gunakan Atlas TI dalam research dia pakai atlas CI lah. Ha, nah, betul lah dalam dunia analisis tu pakai atlas CI tapi syarat dia kena belajar asas dulu. Sama juga orang kuantitatif nak pakai SAM PLS, nak pakai AMOS. Saya cakap satu je, katam dulu SPSS. Kenapa kena katam SPSS? Sebab SPSS tu fundamental. Asas dalam kuantitatif. Kalau you boleh faham fundamental software perisian SPSS tu, nak guna AMOS ke, Uh, nak guna Listrel ke, guna SAS ke, guna SAM PLS pun, Firda ada fundamental yang kuat. Tapi kalau teruskan ni, student jam Tak belajar SPSS tu, belajar. Belajar eh, belajar apa, PLS. Sekali panel tanya soalan basic. Saya nak tanya soalan pertama lah pasal data. Perkaitan dengan recode dengan transform. Boleh tak jelaskan dalam kajian ni, apa yang you gunakan dalam uh, recode dengan transform? Tak ada dalam same PLS Benda tu Kita pun tak tahu Apa benda record Apa benda transform ni Sebab you tak belajar Asas Statistik Dia masuk je dalam data ni Kita kena Kenal pasti Daripada data pukal Kepada data yang boleh Dianalisis Kan kita kena ada Part measure Lepas measure Kena analisis Jadi kita tak boleh Terus analisis pada raw data Dan kita kena tengok Sifat suasidik Cuba tengok soal sidik U3. Bukankah dalam soal sidik tadi bercampur positif dengan negatif? Betul? Saya ambil soal sidik asal. Itu soalan saya. Dah buat record ke belum? Dah buat ke belum? Dia diam. Sebab syarat pertama, you kena neutralkan data ni dulu. Kalau soal sidik bercampur positif dengan negatif, you kena neutralkan sebab tu kena re record. You nak buat regression kan? Ha, uh -huh, saya buat regression. So bila nak buat regression You kena transformkan data tu Untuk membolehkan analisis Untuk buat regression You dah buat ke belum? Dia tak boleh jawab Last kali soalan yang ketiga tanya Siapa yang buat analisis ni? You buat sendiri ke You pah orang lain buat? Ha, nampak dia dah, dia dah psycho dah Belum tak cerita lagi Pasal SEMPLS Sebab tu asas tu sangat Penting ha, Sebab Saya dah jumpa dah Banyak kali dah Saya ke orang lain Memang kalau Viva ni Orang buka basic question je Ha, lepas you boleh jawab soalan benda tu, ha, baru kita pergi soalan-soalan lain. Ha, sebab bagi saya, saya setuju. Kalau Viva pergi basic question, sangat betul. Sebab you nak dapat pegang doktor, takkan basic you tak boleh pegang lagi. Ha, kan? Basic pun tak boleh pegang lagi. Eh, kalau kata cerita pasal teori, orang kuanti. Kalau cerita pasal teori, orang kuali. Cerita pasal teori kena pegang kuat-kuat. Apa maksud RBV? You kata pakai RBV. Boleh jelaskan RBV? Tak boleh jelaskan. Susah. Ha. You sendiri dari sales pakai RBV. RBV pun tak boleh nak cerita. Dah cerita benda simple je saya Kalau saya soalan simple je Boleh jelaskan tak RBV tu apa oh, Okay cukup jelas Terima kasih So bagi saya Melalui proses you baca artikel jenis Kajian apa yang gunakan RBV Dan kenapa dia gunakan RBV Dia kena cerita lah Diam Macam mana you tak boleh nak Habis tu selama ni Kalau you baca tu terus Dapat daripada mimpi ke RBV tu Mesti you melalui bacaan, you, boleh apply Oh orang kajian ni pun pakai RBB sebab jadi macam ni orang ni pun pakai RBB sebab kajian ni macam ni So kita pun lebih kurang macam ni Oh sesuai lah kita pakai RBB So kalau you buat macam tu Kalau you baca, you boleh faham You boleh jawab soalan tu yang saya tanya ha, Contoh kan kalau orang tanya benda tu Jadi bukan bukanlah kita kata kita nak tunjuk kita pandai Kita pun tak pandai Kita pun tak tahu sangat RBB tu Sebab tu kita tanya nah, Tapi you all cara you jawab tu macam Sebab kan penting tadi Positivism Kita kena testing teori Sebelum nak testing teori, apa syarat-syarat testing teori? Kena review beberapa literature review, kena faham, kena tahu makna RBB, kena pilih, kena pilih daripada yang terbaik daripada yang terbaik apakah teori yang paling sesuai untuk mewakili pendidikan. Jadi saya tanya bahagian tu. Dan itu memang fasa bagi orang dalam kuantitatif memang kena selesaikan fasa tu dulu peringkat awal. Jadi saya tanya ni proses macam mana you boleh pilih teori tu? Apa maksud teori tu? Kenapa teori ni penting dalam dalam kajian ini? Ha, kan? Jawapan yang paling tepat sebenarnya saya gunakan teori ini untuk menjawab saya punya research question dan juga objektif. Ha, betul lah jawapan tu betul. Itu jawapan paling tepat. Apa-apa jawapan dia sebab saya nak menjawab saya punya objektif dan research question. Dan panel akan tanya soalan berikut je. Bagaimana? Macam mana you katakan benda teori ni boleh jawab you punya research question? Bagaimana? Ah you pun cakap berdasarkan kajian lepas yang menggunakan teori ini kebanyakannya menggunakan kaedah kuantitatif. Ni pun mereka dah beberapa sekolah. Dalam kaedah kuantitatif bagi menjawab konteks hubungan, kajian hubungan antara variable dengan variable, dia menggunakan uh, independent dan dependent variable. Contohnya kajian ni menunjukkan terdapat hubungan yang antara A dan B yang secara signifikan. Okey, jelaslah. Sebab positivism dia kena ada sifat berujuk pada literature. Jadi telah sah teori ini digunakan oleh kajian terbaru dalam bidang yang sama pun turut menggunakan teori ini dalam masa yang sama teori ini sesuai untuk jawab objektif masa yang sama disahkan oleh literature Baulah betul kaedah tu you nak pilih kenapa you pilih teori tu betul tanda right you nak pakai positivism tanda right menepati literature review tanda right lepas tu baulah boleh bangunkan hipotesis kenapa saya boleh bangunkan hipotesis kajian literature dah ada support kajian lepas ada support Beberapa kajian terbaru pun gunakan teori itu. Dan teori ini bertepatan. Justru itu saya boleh bangunkan hipotesis. Itu pun soalan saya tanya. Okey, dalam kuantitatif paling penting adalah nak buat hypothesis testing. Boleh tak cerita saya langkah-langkah untuk memahami apa itu hypothesis testing? Untuk buat hypothesis testing apa syarat-syarat dia? Ah, kan? jadi contoh. Itu kadang saya nak cerita eh? saya nak cerita because of keadaan sekarang ni saya nak cerita simple je. Dalam buku research methodology, saya kena beritahu sebab saya memang baca buku research methodology. Banyak buku research methodology yang baru tak cerita benda yang asas. Saya pun geram juga penulis ni. Kan? Eh, macam mana saya nak faham apa tu hypothesis testing? Tu dia buku 1960, 1970 baru cerita. Buku-buku baru tak cerita apa tu hypothesis testing. Apa itu maksud theory testing? Simple je, nak tahu benda tu. Cari buku-buku baru tak ada. Jadi kita kena baca buku-buku lama. Ha, itu kadang-kadang tanya saya, bab-bab nak faham ni. Bab nak cite tak ada masalah. You boleh cite yang baru. Tapi untuk faham tentang tentang research methodology ni, kadang-kadang buku sekolah baru ni, kadang-kadang dia tak refer yang tu. Saya faham contoh dia macam hair. Hair bagus. Dia cerita pasal buku baru pakai SMPLS. Tapi aku kena baca lah buku hair lama. Buku asas hair tu wajib dah baca dah 1998. Siapa nak faham pasal kuantitatif, nak buat SEM PLS, moderator mediating, tu buku HAIR 1998 tu kena katam dulu. Baru wow, you faham buku baru dia. Jadi baca buku baru dia tersangkut-sangkut. kenapa lompat macam ni? Eh kenapa cerita macam ni? Baca buku HAIR 1998 boleh rasa dapat dapat tangkap yang tu. Ah ha, tu contoh ni eh. Okey, uh, tu kita bina sendiri berdasarkan literature review. Betul. Untuk kuantitatif, yes. Correct. Sebab tu nama dia kalau setengah mesti dia nama dia hypothesis development based pada perbincangan kajian-kajian lepas daripada dia literature review. Okey, itu itu dalam konsep kuantilah. Tapi kalau konsep kuali, kita tak sebut pun term hypothesis tu, cuma dalam buku dia sebut. Okey, dalam buku kualitatif sebut hypothesis. Jangan terkejut pula jumpa tu. Tapi kat situ adalah hypothesis generating. Maksudnya terhasil hypothesis selesai interview dapat dapatan baru keluar hypothesis generating ha, tu masuk dalam kualitatif biasanya dalam thesis tak ada perkataan uh, hypothesis dalam thesis kualitatif untuk knowledge kita je bila orang tanya apa maksud hypothesis dalam kualitatif oh hypothesis dalam kualitatif tu adalah generating hypothesis yang terhasil bila kita boleh rumuskan bila kita dah dapat dapatan kajian iaitu lalu proses interview dapat analisis induktif kemudian dapat dapatan dan dirumuskan dalam konteks hypothesis generating itu cara nak jawab dalam kuali dalam kuanti apa maksud hypothesis testing adalah berdasarkan literature review iaitu kajian-kajian lepas yang sama yang lebih sama sama ada direct atau indirectly sama ada dalam bentuk apa tu Tersurat atau terserat Dia berkaitan dengan objektif kajian Perbincangan kajian-kajian lepas Yang hampir dengan objektif kajian kita diperbincangkan Sehingga kita boleh rumuskan Dan kita dapat keluarkan Hipotesis untuk diuji Nama dia hipotesis testing Jadi itu maksud dia Jadi kita tak boleh gunakan empirical Tak boleh gunakan review ataupun Konsep, kita kena refer Kajian-kajian lepas yang bentuk empirical Empirical research Baru kita boleh bangunkan hipotesis. Kalau kita bangunkan, uh, kita punya hipotesis without any support pada previous literature yang buat empirical, jadi masa tu kita punya hipotesis boleh dibangunkan tetapi tidak solid. Maksudnya, ni hipotesis testing yang non-empirical. Eh? You faham ya? Eh? Kalau you refer kajian lepas, based pada finding, ada analysis semua tu, kalau itu yang you cite, you bangunkan hipotesis dalam bentuk empirical. Tapi kalau you bangunkan melalui tak ada kajian. Maksudnya ada. Memang ada pun setiap tesis mesti ada. Mesti ada. Dalam banyak-banyak hipotesis ada hipotesis yang baru. Yang mana tidak ada lagi kajian lepas yang keluarkan finding. Okey, yang seakan-akanlah tadi tersurat dengan tersirat. Jadi kat sini namanya hipotesis baru. Yang maksudnya hypothesis yang masuk non empirical support. Boleh. Tapi bukanlah semua objektif tak boleh eh? Kalau siapa yang buat PhD, semua hipotesis dia semua baru tak boleh lah. Dia mesti ada at least 50-50. 50, -50. 50 hipotesis dia ada, 50 lagi adalah hipotesis baru. Ha. Saya cakap kan, tersurat dan tersirat. Jangan ambil yang yang nampak je. Kadang-kadang yang lebih kurang sama pun kira apa je sama lah tu. Macam saya buat Lean Six Sigma. Tapi orang-orang buat 2QM. 2 dengan Lean Six Sigma tu sama je. Dua-dua tu quality inisiatif. Jadi saya kena ambil lah yang, yang tersirat juga. Jadi tersirat tu pun bukan baru. So itu apply. Itu apply. So yang baru tu memang tak ada tak ada ni. Kalau cerita pasal nak buat moderating ni, semua semua business strategi pasal quality ni, tak ada satu pun yang puna benda. Ha, tu berkonsider baru. Kalau konsep jiran, sepupu, sepapat, cousin, adik-beradik, Itu ha, tu okay, lah. sebab dia dia benda yang selagi dia, dia apa, yang selagi kita boleh adopt ataupun adapt. Okay. Kalau saya gunakan kuasa eksperimen temubual, maksudnya still kuantitatif. Okay, kena tengoklah kat sini, you pakai kuasa eksperimen, temubual. Temubual tu macam mana? Okay, you faham? Saya tahu siapa nak pakai kuasa eksperimen. You faham? You buat implementation. Sekarang ni temu bual. Kita dah belajar tadi kualitatif. Apa masuk kualitatif? Satu proses penerokaan. Satu penjelasan yang terperinci. Yang mendalam, meluas. Okay, so asidik kita memang kalau konsep dia mendalam, meluas tu memang kita kena buat coding. Kita kena buat analisis. Kita kena buat interpretation dengan detail. So tengok. Tengok soalan. Tengok soalan dan tengok kepada jawap, jawapan dia tu. Kalau saya, saya katakan, saya katakan saya Siti Rafizah ni. Siti Rafizah, saya nak declare, saya tak nak mixed method, saya nak kuantitatif saja. Jadi saya pastikan soalan saya ni, soalan temubual saya adalah berbentuk structured. Yang mana soalan structured saya berbentuk khusus, bukan berbentuk terperinci dan mendalam atau luas. Itu je. Tapi kalau saya nak jadikan dia adalah satu mixed method dan soalan saya, saya kena buat temubual tu semi-structured contohnya. Jadi once saya buat semi structured dia jadi mixed method lah. Itu ha, tu contoh dia. jadi ha, jadi contoh you kena faham lah kat sini. Jadi tamanya saya saya ada, ada buku juga. Once you cakap temu bual, ha, you kena baca lah syarat-syarat pembangunan interview question. Apa syarat dia? Banyak orang buat, dia cakap je dia pakai temu bual, dia kata mixed method. Tapi dia tak study pun assumption of the interview Apa syarat-syarat nak buat soalan interview Apa yang perlu ada sebelum nak buat soalan interview Apa yang dikatakan dengan soalan semi-structured Apa yang dikatakan dengan soalan terperinci ha, Jadi itu semua yang harus belajar lah Jadi Rafizah bagi saya mungkin you dah boleh belajar tentang kuasa eksperimen Tapi you kena decide You nak pakai kuantitatif ataupun mixed method Kalau you nak pakai mixed method Saya cadangkan you kena belajar asas Apa itu asas termobual saya akan ajar tapi basic lah. Sebab ini satu hari je. Saya tak boleh cover semua benda. Okay. Kita masuk seterusnya lah. Metodologi pilihan eh. Okay. Sikit je lah metodologi pilihan ni. Sebab kita dah masuk waktu 12.30 lah. Sebenarnya waktu kita break memang 12.30. Kita akan sambung balik 2.30. Yang orang nak masak dan sebagainya kan. Saya cerita sikit. Okay. Lepas tu kita sambung. Sampai 12.45 je lah. Kita buat sampai 12.45. Lepas tu kita sambung. Okay. Yang ni yang saya nak cerita. Dalam research. Ada mono ada multiple method. Ha, saya nak cerita ni dulu je. Ha, cerita ni dapat ni clear lah. Okay, kita nak cerita benda ni. Okay, mono method. Mono ni maksudnya satu. Ha, jangan terkejut nanti panel. Panel kadang-kadang suka twist perkataan. Nak tengok kita tahu tak tahu. Okay, you pakai mono ke multiple method ni? Mono. Oh, saya pakai kuantitatif saja. Ha, jadi kuantitatif tu mix lah eh. Saja nak provoke kan. Tak, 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 tak. Saya tak pakai mix. Saya pakai kuantitatif. Jadi you pakai mono lah ya. Eh. eh tak saya tak pakai mono, saya pakai kuantitatif. Nampak kan? soalan pertama pun dah goyang dah. Kalau orang tanya mono tu, ah ya saya pakai mono, saya pakai mono kuantitatif. Maksudnya you tahu mono tu maksudnya satu. Ah ha, mono tu satu. Masuk multi tu apa? Multi tu lebih pada satu lah. Multi ni lebih pada satu. Mono tu satu. Ah ha, tu cerita basic yang yang kita kena tahu dululah eh. Ah ha, sorry tertekan. Okey. Alright. Kalau satu tu sama ada kuantitatif atau kualitatif. Yang ni pun gambar rajah ni sebenarnya you boleh bulat je apa you nak pakai. Katakanlah you, you ambil gambar rajah ni, ha, ikutlah buku teks mana you refer kan. refer rumah sakaran ke. Dia ada gambar rajah macam ni. Jadi you ambil gambar rajah ni, so you bulatlah mana you nak pakai. Saya nak pakai kualitatif saja. You bulatlah kat sini, selesai lah. Dalam kajian ni, pemilihan metodologi saya gunakan kualitatif sahaja. Ha, bulat dah. Kita bawa tu cerita pasal kualitatif je lah. Ha, kalau kuanti, mulakan kuantitatif. Katakan saya pakai mix method. Ha, inilah. Mula-mula namanya multiple method. Dalam multiple method pecah. Ada multi method, ada mix method. Nampak ni? Bawa pecah multi method dengan mix method. Yang ni yang saya cover hari ni. Kuantitatif, kualitatif, multi method, mix method. Ha, ini kita cover empat ni kan. Dalam poster pun cakap empat ni. Kuali, kuanti, mix, multi. Empat ni. Okay. Dalam mixed method ada dua. Dia ada mixed model research dengan mixed method research. Biasanya kita tak buat comparative model tu. Kita akan buat method. Kita banyak cerita mixed method research ni lah. Untuk mixed method research ada dua. Dia pecah. Mixed method ada dua. Simple ke complex. Mixed method ni ada dua jenis. Iaitu simple dan complex. Macam-macam lah ada scholar terperinci. Tapi asas ni dua dia. Simple dengan complex. Kalau you buat mixed method macam Creswell tadi sebut triangulation mixed method triangulation kategori simple mixed method kategori sequential ha sequential pun simple mixed method embedded so sebut kat simple jadi untuk triangulation mixed method triangulation mixed method sequential mixed method uh, uh, satu lagi apa embedded adalah kategori simple untuk mixed method complex pernah dengar tak concurrents Mixed method concurrent. Mixed method transformative. so mixed method transformative dengan mixed method uh, concurrent jatuh dekat complex. Itu ha, kategori ni lah. Ha, okay. Untuk multi method dua je. Multi method kuanti multi method kuali Macam mana nak faham dia ni? Oh saya gunakan dua-dua. Saya guna survey, saya guna eksperimen. Jangan kata, oh ada je soal sidik saya survey. relax. Faham betul-betul. Apa syarat-syarat survei? Apa syarat-syarat eksperimen? Kalau you dah penuhi dua-dua syarat tu baru cakap saya guna multi method kuantitatif. Oh jangan bangga sangat saya guna multi method kuantitatif. Syarat-syarat survei pun tak buat. Dan soal sidik tu pun tak adapt, tak buat kesan pakar, tak buat ujian normaliti dan sebagainya. Terus cakap, okey yang ni saya gunakan multi method. Relax. Orang dok tanya soalan pertama. Kalau you betul guna multi method kuanti, apa syarat-syarat eksperimen dan apa syarat-syarat survei. -syarat ha, jadi kalau you boleh jawab benda tu, dan you boleh gunakan multi methods. Okey, begitu juga dengan kualitatif, you gunakan dua. Contoh saya gunakan multi method kat sini, saya guna dua dalam kualitatif. Contohnya saya guna case tadi untuk objektif satu dan dua saya guna case tadi, objektif nombor tiga, nombor empat saya pakai action research. Jadi kat situ namanya multi method kualitatif. Ha, jadi you pakai satu ke pakai dua? Bukan oh, pakai case study je. Ha, case study satu je lah. Jadi duduk, -duduk kat kualitatif kat sini. Mono method quali. Saya pakai dua. Objektif nombor satu dan nombor dua saya pakai case study. Objektif nombor tiga dan empat saya pakai action research. Ha, you duduk kat sini. Multi method kualitatif. Sebenarnya ada satu lagi. Sebenarnya ada satu lagi. Yang mungkin uh, scholar ni tak buat gambar rajah tu. Dia ada sama, -sama ada satu lagi. Multi method mix. Ha, multi method mix maksudnya dia ada empat. Dia guna survey satu, dia guna eksperimen dua dan dia guna dua dalam kuali. Contoh, dia guna dua tu dia guna case study dan action research. Bila dia ada survey, bila dia ada eksperimen, bila dia ada case study, bila dia ada uh, action research, empat tu semua empat empat tu ada, dia jatuh satu lagi kolom multi method mix. Tak kisah you mono method quanti ke you mono method quali ke you multi method quanti multi method quali multi method mix ke mix method research ke mix method mix model research ke semua boleh dapat phd sebab bagi nak dapat phd simple je saya menggunakan metodologi ini untuk menjawab objektif kajian dapatlah phd untuk saya ada empat objektif keempat empat objektif saya boleh diselesaikan dengan baik dengan quantitative study dengan saya menggunakan untuk menjawab objektif kajian tu saya menggunakan untuk menjawab kajian saya dengan baik saya gunakan kualitatif saya kualitatif boleh jawab kesemua objektif saya boleh gunakan mixed method Okay, untuk dapatkan satu penyelesaian objektif cara terbaik kalau terbaik ini kena sebut mixed method lah dengan menggunakan mixed method untuk dapatkan kaedah yang terbaik saya gunakan multi method untuk menjawab setiap objektif kajian untuk menjawab objektif kajian saya saya gunakan mixed method yang ha, saya gunakan multi method. itu ha, contoh tu, saya nak jawab. Lah. Eh? Okey, pemilihan metodologi penyelidikan. Uh, researcher boleh pilih antara ni tadi. Eh, sama ada yang bulat bawah ni lah. Sama ada quantitative study, qualitative study, sama ada you multi method quanti, multi method quali, you bulatkan apa nak pakai lah. So kalau mula-mula kata saya nak pakai, saya nak pakai mixed method research kan. Saya mula-mula bulatkan multi method. Lepas tu saya bulatkan mixed method. Lepas tu saya bulatkan mixed method research Kemudian saya bulatkan simple ha, Ni contoh cara nak Dia bagus ada gambar rajah ni You bulat apa nak pakai Lepas tu bawa explain lah ha, eh? Jadi itu nak jelaskan Dalam mixed method ada empat tu Nanti kita akan ceritalah kaedah tunggal. Saya cerita sikit. Eh. Nah, kaedah tunggal ni satu je lah. Tadi kalau kuanti, dia pakailah sama ada nak pakai survey atau eksperimen. Kalau keadaan kaedah tunggal kualitatif, dia pakailah salah satu tu dalam strategi penyelidikan dalam kualitatif. Ini contoh sedikit beza antara kualitatif dan kuantitatif. Kita dah, kita nak repak balik. Kita dah cerita pasal pasapa, kita dah cerita pasal approach, induktif, didaktif. So kita dapat jelaskan kat sini, ini eksplorasi, deskriptif, kaedah hubungan. Okey, semua benda ni nanti saya nak cerita dalam gambar rajah ni. 25 perbandingan penyelidikan kualitatif dan kuantitatif. So ada 25 ni. Okey, 25 ni kita sambung untuk sesi petang ni. So petang ni kita buat perbandingan. So ni tapau. Kalau you boleh bezakan 25 ni, at least penguasaan you baik. You boleh bezakan saya berada dalam rumah kuanti atau saya berada dalam rumah kualitatif. So ini yang kita punya kita punya kesenamungan nanti sesi petang kita akan sambung ni eh alright okey kalau pilih untuk miss method boleh cara simple boleh nanti saya ajak kalau nak buat miss method boleh buatlah, buatlah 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 objektif yang yang sama ada concurrent ada nanti kalau Rosaina kalau nak kalau nak contoh miss method yang simple nanti nanti saya PM tepi nanti nanti saya petang-petanglah bukan sekarang petang-petang nanti pukul lepas pukul 5 pukul 6 nanti lepas habis nanti nanti WhatsApp saya uh, nanti saya share contoh salah satu tesis yang bagi saya simple lah untuk orang buat dalam master ha, nanti boleh refer lah you adapt, adaptive adaptif yang tu eh dia ada buat tu dia buat concurrent uh, tapi concurrent yang simple dia tak ada dia untuk buat kuantitatif dia ada teori dia sampai mean dia untuk kuantitatif sampai mean uh, untuk interview dia pakai structured interview tapi structured interview yang mendalam lah uh, dia buat benda basic untuk kuanti dia buat simple untuk kuali dia buat simple tapi dia mixed method Ha, eh. Tapi itulah mixed method ni macam-macam pendekatan lah. sebab tu because you master, ah saya bagilah benda tu. Tapi kalau buat PhD yang tu dia macam berdebat sikit. dalam proses tu dia berdebat sikit kalau PhD ya lah. sebab dia kata eh ni bukan mixed method ni, ni ni masih lagi kuantitatif. Ah dia ada berdebat sikit. Sebab dia, dia dia benda tu namanya dia kategori mixed method explanatory. Explanatory tu maksudnya dominant. Macam you ni, kalau Rozaina mungkin saya rasa you berat kuanti kot you berat kuanti lepas tu disokong oleh kuali. dominasi dia adalah kuanti. Itu namanya explanatory. Kalau you buat mixed beratnya dekat kuali, ha, lepas tu disokong oleh kuali, eh, sokong oleh kuanti itu namanya exploratory design. okay. kalau dia betul tu you berat kuantilah. You kategori explanatory. Sesuailah dengan tesis tu. Tesis tu explanatory. Kan? Okey, tak apa kita break dulu. Kita sambung pukul 2.30. Pakai link yang sama eh Dua setengah kita pakai link yang sama Okay terima kasih semua Minta maaf eh Kita ada banyak gangguan Saya sebenarnya Suara saya tak pernah okay sebenarnya uh, uh, Dia susah sikit Dia macam ada kahak sikit Lepas tu suara saya sangkut-sangkut Kemudian tadi Ada urgent sikit meeting tu uh, Jadi dah settle dah tu Minta maaf saya cuci masa sikit Jadi kita jumpa balik Pukul dua setengah Untuk sambung kita mulakan dengan perbandingan 25 perbandingan penyelidikan kuantitatif dan kualitatif. Okey, untuk pengetahuan semua saya kena stop video ni supaya ada dua video, satu video sesi pagi, satu video sesi petang. Jadi kita boleh off keluar dulu. Nanti sebelum 2.30 you boleh masuk. Eh, okay. untuk join untuk sesi petang. Okey, terima kasih semua. Terima kasih doktor. Sama. Video yang pagi-pagi sekali tak ada doktor. Video yang pagi-pagi tadi tu sebab terlepas nak rakaman tu. Tak apalah nanti kita petang nanti saya macam repak balik yang awal-awal tadi tu Ataupun okay. petang ni tadi saya saya ulang balik sikit lah yang depan-depan tu Tapi sebelum pagi tadi yang berapa jam saya ingat Setengah jam awal tu terlepas ha, Nanti tapi kita kita repak balik petang nanti Eh, Tak ada okay. apa yang pagi tu basic je sebenarnya Dia macam muka dimah je awal pagi tu Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Terima kasih Doktor Sama.